Sila, sila duduk, sila duduk. Baik, saya ucapkan terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Baik, saya ucapkan terima kasih kepada peserta secara face to face, begitu juga peserta secara online yang datang pada hari ini. Kita sebenarnya lebih banyak online. Kita lebih banyak online daripada face to face. Mungkinlah sebab virus Omicron, sebab orang dah selesa dengan online dan sebagainya. Jadi peserta kita lebih separuh memilih untuk online. Tapi tak apa. Agendanya masih sama untuk kita meneruskan bengkel yang pertama, SLR, Systematic Literature Review, yang akan disampaikan oleh Dr. Muhammad Asif Jaafar daripada UiTM Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Beliau merupakan pensyarah kanan di UiTM Kuala Pilah, Negeri Sembilan, bidang kajian merangkumi isu-isu tentang warga emas, fizik, kesihatan mental dan fizikal untuk warga emas, psikologi warga emas, polisi populasi populasi dan polisi kesihatan dan juga halal. Beliau telah beliau telah berjaya publish sebanyak 12 paper di peringkat antarabangsa dan sebahagian besar masih dalam rangka under review, dan dalam bab SLR dan sebagainya. Beliau merupakan pakar dalam bidang lah, dia banyak buat training tentang SLR dan sebagainya. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, ana mempersilakan kepada Dr. Muhammad Asif Jaafar untuk menyampaikan bengkel SLR kita pada pagi ini. Falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Farhan dan juga Fakulti Pengajian Islam UKM kerana menjemput saya pada hari ini. Dan juga terima kasih kepada semua peserta lah yang ada di Dewan ini dan juga di online. Okay. Jadi hari ini merupakan kali pertama sebenarnya saya buat hybrid, iaitu kat depan saya ada beberapa peserta dan juga dekat dalam online. Okey. Sebelum itu saya ingin memperkenalkan diri saya sekali lagi. Okey, saya Muhammad Asim bin Jaafar dari pensyarah, saya adalah pensyarah kanan di UiTM Kuala Pilah Negeri Sembilan. Saya mempunyai ijazah sarjana muda Sains Gunaan dengan Pengajian Islam. Sarjana muda saya ni merupakan double major, iaitu kami belajar pengajian Islam dan pada masa sama kami belajar sains. Okay, jadi kat sini kami ada dua fakulti lah, iaitu Fakulti Ekonomi Pengajian Islam UM dengan Fakulti Sains UM. Jadi kami ulang alik lah tiga tahun tu kami ulang alik ke dua fakulti. Kemudian saya menyambung master di Fakulti Perubatan UM. Jadi selepas setahun master saya dinaik taraf ke PhD disebabkan adanya systematic review. Okay. Jadi systematic review saya yang pertama membolehkan saya menaik taraf master saya ke PhD dan kemudian saya tamatkan PhD saya 3 tahun kemudian, iaitu pada tahun 2017 lah, sebelum saya menyambung balik postdoc di Perdana University. Okay. Jadi untuk hari ini insyaAllah saya akan membantu anda semua untuk buat systematic review lah. Okay, seperti mana yang kita tahu systematic review ni kebanyakannya dekat
sains, okay, ataupun perubatan memang biasa, tapi untuk social science masih lagi kita belum berkembang, okay. Tapi tak apa, jangan risau, itu adalah yang bagusnya. Sebab apa? Sebab belum ramai lagi yang publish dalam bidang social science untuk systematic review. Ini adalah satu peluang untuk kita, okay. Okay, jadi sebelum itu boleh kita berkenalan serba sedikit. Okay, mana moderator? Oh, okay, moderator kata peserta di hadapan saya dululah. Nama saya Razan, daripada UITM. Kalau tak tahu apa saya Raju. Ini yang satu geng lah, Baza Sains. Big Low. Bawa Dr. Fahani juga. Banyak student. Dr. Fahani satu best yang kami lah. Di antara ya. Okay, jadi macam mana? Okay, seterusnya yang online. Okay, kita teruskan yang online tak harus. Kalau boleh. Mic. Azah Nur Al Hidayah. Boleh perkenalkan diri? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar ke? Boleh dengar. Jelas. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Azah Nur Al Hidayah binti Zahari. Okey. Tajuk pengajian apa, di mana sambung? Saya degree UNIZA dalam bidang qiraat dan sambung master pun bidang qiraat juga. Daripada mana tahu tentang bengkel SLA ni? Saya sambung master UKM. Oh, sambung master. Bawa Dr. Sabri lah. Bawa Dr. Faizul. Faizul Amri. Okey, baik. Okey, itu UKM. Jadi... Okey. Tadi Tuan Asyari. Asyari Abdan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Syari Abdan, sedang mengambil jurusan Quran Sunnah untuk peringkat master ni di UKM lah. Sebelum ni saya degree pun Quran Sunnah di UKM. Quran Sunnah tu nak tengok dari segi apa? Saya punya kajian tentang program Tahfiz Al-Quran di penjara, kalangan banduan di penjara. Okay, so kiranya nak buat program Tahfiz lah di penjara. Nak tengok keberkesanan ke macam mana? Keberkesanan, perubahan tingkah laku banduan, kesan daripada menghafaz Al-Quran. Okay, seterusnya Fatin Nabilah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Fatin Nabilah. Saya student UITM. Dr. Fahani juga ni. Ya, betul. Bawa Dr. Fahani juga.
lagi apa ya? Nak buat pasal apa? Halal juga. Saya punya proposal lah. Halal medical tourism. Halal medical tourism. Ya. Medical tourism. Ya, itu sajalah kot. Okay, terima kasih. Menalin. Okay, Assalamualaikum. Tu nama email je lah, nama sebenar Nur Amina. Saya tak sama belajar lagi, saya baru habis degree dan master di UM. Pengajar Islam. Kemudian nak sambung belajar lagi lah tu join program hari ni. Tu ada Husni sini. Tu duduk belakang. Itulah Husni. So kiranya nak sambung tu nak buat bidang apa tu? Bidang hadis juga, hadis sahihain dan isu-isu kewanitaan. Tapi tak pilih tajuk lagi lah, cuma itu skop yang nak disambung belajar kan. Okay, baik. Okay. Okay, terima kasih. Seterusnya Muhammad Adenin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Adnan Azimi. Dulu belajar di Mesir, degree. Kemudian sambung dekat UKM, master Quran Sunnah. Sekarang SEM 2. Bawah Dr. Wan. Macam mana? Bawah Dr. Wan. Wan Abdullah. Dr. Wan. Okay. Wan Nasruddin Abdullah. Quran Sunnah tu macam mana? Tengok dari mana ke? Supaya senang nanti saya tanya ni pun sebab, supaya senang nanti saya nak bagi contoh ke kan, ataupun ada idea ke panduan. Ya, tajuk. Saya pilih Quran Sunnah ke macam mana? Tajuk dia lah, maknanya nak tengok dari segi mana. Oh, kalau tajuk thesis saya, tajuk ni thesis, untuk thesis ke macam mana? Yang nak dikaji lah, bidang yang nak dikaji. Bidang. Saya sebenarnya lebih kepada tokoh apa ni, ada seorang tokoh ni. Lepas tu pemikiran dia berdasarkan buku-buku dia lah. Itu tu je. Okay, baik. Okay, terima kasih. Raihan Mormin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Student PhD UTM. Jauh tu, sudah. UTM. Ni baru semester 2 lah. Okay, apa lagi? Tajuk ataupun topik lah. Okay, saya berkisah tentang falsafah, tapi berkaitan dengan saya buat modul pemerkasaan wanita kemurungan untuk mendapatkan apa ni? Mendapatkan satu modul bagaimana untuk meriliskan dia daripada kemurungan tersebut melalui melalui Islam lah, cara Islam. Okay, lebih kepada spirituality lah. Betul. Okay, bagus. Okay, terima kasih. Siti Ainul Mardiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama kita ni Cik Ainul Mardiyah. Saya belajar master di UKM dalam bidang haji. Saya sedang buat kajian tentang keberkesanan, iaitu hadis dalam sunnah Nabi SAW dalam menangani kemurungan remaja. Menangani kemurungan apa dia? Remaja. Remaja. Yang tadi wanita, ini remaja. Okay. Sama ni kemurungan. Okay, boleh. Okay, terima kasih. Seterusnya Syamsul Hadi. Alhamdulillah syukur. Ustaz Syamsul Hadi. Tak ada. Okay, tak apa. Okay, ada lagi peserta?
Okay, kita ada Ketua Jabatan Quran Sunnah, Dr. Najah. Terima kasih kerana hadir menyokong program ini. Okay, boleh perkenalkan diri yang di depan saya. Nama dan juga topik nak buat apa? Nama saya Nurul Kausar. Okey, bidang saya adalah falak kajian waktu solat. Okey. Okey, terima kasih. Okey, satu seorang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rosni binti Muhammad. Bidang hadis kajian tekstual. Okay, terima kasih banyak. Okay, jadi sebesedikit saya mengetahuilah latar belakang peserta-peserta dan juga mungkin insyaAllah saya boleh bantulah. Saya akan cuba sedaya upaya untuk membantu macam mana supaya kita boleh buat systematic review yang sebetulnya berkaitan dengan bidang kita. Okay, sebab lain bidang sebenarnya lain cara untuk kita menginterpretasikan hasil kajian kita. Okay, jadi saya akan share dulu slide. Okay, jadi sekiranya ada nak tanya apa-apa kan, just bolehlah terus tanya ke ataupun boleh chat. Okay, jadi Dr. Farhan akan tengoklah nanti untuk chat tu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita akan bermula dengan systematic review for social science. Jadi macam mana untuk kita buat systematic review? Apa itu systematic review? Okay, jadi ini adalah paper saya yang pertama, iaitu paper saya ni berkaitan dengan perubatan lah. Oh, ya, saya tak bagi dalam yang attachment tu, saya tak bagilah yang ni. Yang ni untuk ni, okay. Jadi pada tahun 2015 saya menerbitkan satu review, artikel review, iaitu artikel ni lah yang membolehkan saya convert master saya ke PhD. Okay. Dan kemudian pada tahun seterusnya, iaitu 2016, saya menerbitkan satu lagi systematic review. Dan pada tahun 2018, satu lagi systematic review. Okay, waktu ni saya di Fakulti Perubatan. Jadi di Fakulti Perubatan ni systematic review memang merupakan satu kemestian kepada pelajar master dan juga kepada pelajar PhD. Jadi systematic review ni merupakan literature review, tapi kita buat systematic. Okay, macam mana kita nak buat systematic? Kita akan tengok macam mana step by step. Okay, jadi bila kita sudah publish kan, dan juga yang paling menariknya mengenai systematic review ni, kita mudah dapat citation. Dan juga orang dari luar negara dia akan suka baca systematic review. Sebab apa? Sebab kita mengumpulkan banyak kajian-kajian lepas, lepas tu kita simpulkan. Last kali kita akan buat analisis, kita akan simpulkan, okay, sebenarnya macam mana keadaan sekarang ni. Okay, macam mana kemurungan kaum wanita ataupun remaja mengikut perspektif Islam di sekarang ni. Adakah terlalu banyak, adakah dah banyak dah kajian-kajian ke, ataupun ada lagi lompong-lompong kan? Ataupun nak tengok dari segi medical tourism sekalipun. Jadi medical tourism dari segi aspek mana? Jadi orang buat systematic review ni dari segi aspek mana? Adakah kita boleh cari lompong mana yang belum banyak lagi kajian-kajian dalam medical tourism contohnya? Okay. Okay, jadi kita akan tengok okay, slide saya, maafkan saya, slide dalam bahasa Inggeris tapi saya akan menerangkan dalam bahasa Melayu lah. Jadi definisi systematic review, apa beza systematic review dengan normal literature review, macam mana cara kita untuk buat systematic review. Okay, jadi ada orang tanya apa beza systematic literature review SLR dengan systematic review kan? Okay, bagi saya sama je. Tapi disebabkan saya terbiasa dengan systematic review,
Okay, saya tak biasa dengan SLR. Okay, jadi bila saya masuk ke social science, barulah saya dengar perkataan SLR tu. Okay, bagi saya sama je, tak ada masalah. Asalkan dia ada sistematik. Perkara yang kita nak adalah bersistematik. Okay. Okay, jadi apa itu systematic review? Okay, an attempt to identify, appraise and synthesize all the empirical evidence that meets pre-specified eligibility criteria to answer given research question. Jadi sebenarnya systematic review ni cubaan kita untuk kita mencari, untuk kita tengok-tengok balik kajian-kajian lepas. Lepas tu barulah kita tengok apa konklusi yang kita boleh buat berdasarkan kita punya research question tu. Okay. Jadi kita akan tengoklah kajian-kajian lepas kan, banyak mana kajian-kajian lepas kan. Okay, jadi kita kan tengok balik semua. Okay, contohnya lah mungkin ada di antara kita ada nak buat Tai Chi contohnya kan. Okay, apa efek kepada orang muda ke, efek kepada orang tua ke kan. Jadi kita pun mulalah cari, kita search Tai Chi. Jadi keluarlah yang pasal ni kan, Tai Chi dekat orang dekat dengan orang tua. Lepas tu ada lagi Tai Chi dan juga gejala jatuh. Adakah Tai Chi ni boleh mempengaruhi physical function kita? Ni dia buat among stroke survivors. Yang ada stroke tu kita bagi dia Tai Chi macam mana kan. Jadi kita ambil juga pasal ni. Lepas tu kita tengok lagi Tai Chi yang ada kepada orang tua yang cacat kan. Okay, jadi kita tengok efek kepada Tai Chi tu. Last kali kita menghasilkan satu systematic review. Maksudnya kita nak tengok efek Tai Chi tu kepada orang tua yang ada masalah apa. Ha, contohnya lah. Ha, so yang ada yang tadi kita ambil tadi kan, yang ada disabled, yang stroke survivors kan. Okay, jadi lepas tu kita akan tengok. Okay, jadi apa istimewanya systematic review ni kan, sampailah sekarang ni semua orang nak buat kan, semua systematic review, semua systematic review kan. Okay, awak kena buat systematic review. Okay, jadi kalau kita tengok carta ni, dia ada peringkat. Okay, dia ada tangga, iaitu kita boleh katakan tangga, kita boleh nilai satu kajian tu berapa peratus kita boleh percaya. Jadi semakin tinggi tangga tersebut, semakin ke atas, keboleh percayaan dia adalah sangat tinggi. Sebab itulah sekarang ni systematic review berada di kedudukan teratas. Jadi siapa-siapa yang publish systematic review, memang orang nak tengok, memang orang akan percayalah apa benda yang kita tulis tu, memang orang akan percaya. Okay, jadi biasanya kita pernah tengok kan case report kan, case study, kajian case kan. Okay, jadi atas sikit case control studies, yang ni lebih kepada sains dan juga perubatan lah. Maknanya kita tengok case, orang yang ada case dengan orang yang sihat, kita pun compare. Okay, ataupun prospective cohort studies ni, kita tengok satu, contohnya kita nak tengok faktor merokok contohnya. Okay, selama mana orang merokok 5 tahun, kita ikut orang tu 5 tahun, orang perokok tu, last sekali lepas 5 tahun dia jadi apa? Ha, kan? So itulah cohort studies ataupun RCT. RCT ni kita bahagikan dia kepada beberapa kumpulan ataupun dua kumpulan. Lepas tu kita tengok contohnya orang yang murung, orang yang tak murung. Lepas tu kita pun bagi dia spiritual, kelas-kelas spiritual kan. Jadi kita tengok orang yang murung jadi apa, orang yang tak murung ni jadi apa. Adakah sama, adakah lagi baik orang yang murung ke tak murung. Okay, jadi itu adalah RCT. Dan last kali adalah systematic review lah, yang paling tinggi, yang mana kita nak belajar pada hari ini cara-cara untuk kita buat systematic review yang mana keboleh percayaan dia adalah paling tinggi. Okay, jadi kebanyakan orang buat systematic review ni dalam bidang perubatan, bidang sains kan. Okay, jadi sekarang ni dah mulalah, orang dah mula buat dalam bidang social science. Okay, jadi social science ni ada banyak kan, daripada agama, antropologi, sosiologi, psikologi, human ecology, business, economics. Jadi banyak social science ni, banyak. Okay, jadi contohnya ada orang buat systematic review dekat business, dekat business. Ada orang buat systematic review pasal business di Afrika contohnya kan. Okay, ada orang buat religion and suicide risk, a systematic review. Okay, agama dan juga suicide risk ni. Jadi kita nak tengok adakah agama ni memainkan peranan dalam faktor
apa berfikir untuk bunuh diri. Ha, jadi kalau kita nak tahu, kita kena bacalah systematic review dia. Okay, ataupun the psychological study of religion and spirituality in a disaster context. Okay, maksudnya orang yang kena bencana. Okay, apa fungsi ataupun apa efek agama dan juga spirituality untuk orang yang kena bencana, kan? Jadi kita buat systematic review, kita cari kajian-kajian lepas berkaitan dengan agama, spirituality dengan bencana contohnya. Ataupun siapa yang ambil political science, boleh juga ada systematic review in political science. What can the approach contribute to political research? Okay. Okay, ataupun halal. So, siapa-siapa yang ambil halal, hari ni ramai yang ambil halal. Jadi banyak orang buat systematic review pun pasal halal dah ada sekarang ni. Dia tak banyak, tak sebanyak dalam bidang perubatan, tapi dia dah ada lah. Okay, dia dah ada. Okay, contohnya kalau kita tengok ada 2016, ada 2020 ni ha, 2019. Okay, jadi kalau kita tengok systematic review ada yang publish tahun 2020, maknanya masih lagi orang nak tengok lah tu. Maknanya ada potensi lagi lah, opportunity untuk kita publish. Maksudnya boleh lah. Okay. Okay, so sekarang ni, kenapa kita semua nak buat systematic review? Okay, ada tak? Nak ni? Jawapan. Nak bagi jawapan? Jawapan. Kenapa kita semua masuk kelas ni? Untuk buat systematic review? Ya, sudah Dr. Fahani. Sudah Dr. Fahani, Dr. Fahran kata. Halal. Nafisha. Aku masuk. Dr. Fahani suruh publish. Okay, betul lah tu. Betul lah. Maknanya bila kita buat systematic review ni, kita akan mula nampak. Mula sekali mungkin kita tak berapa nampak, kan. Tapi lama-lama nanti kita akan mula nampak bila kita dah start cari, kan. Kita dah start baca setiap artikel. Jadi kita akan dah mula nampak orang buat banyak pasal ni. Mungkin orang yang buat tak banyak pasal ni, kan. Faktor X ke, faktor Y ke, kan. Okay. Jadi kita akan mula nampak. Okay, ada lagi? Ainul? Mungkin sebab dia ringkas, padat dan tuntas. Ringkas, padat dan senang lah untuk kita apa, jadi rujuk-rujuk cerita Ustaz. Jadi rujukan. Okay, betul. Okay, jadi untuk systematic review ni senang untuk buat rujukan lah. Okay. Tapi untuk buat tu bukanlah perkara yang mudah. Okay. Jadi untuk buat perkara tu, untuk buat systematic review bukan perkara yang mudah, tapi bila kita dah buat, kita akan senang dan juga memang akan menjadi rujukan bagi setiap researcher-researcher lain. Okay. Okay, kenapa kita nak buat systematic review? Biasanya supervisor suruh kita lah, kan. Supervisor suruh kita buat, kan. Okay. Macam saya, kan, Hasif buat systematic review. Saya ni tak tahu, kan, apa benda systematic review ni, kan. Jadi waktu saya buat systematic review tu dulu, perjalanan yang panjang lah bagi saya. Saya dengan tak tahu apanya, lepas tu saya pergi tengok YouTube, kan. Saya tanya orang, saya masuk kelas-kelas macam ni. Okay. Jadi lepas tu saya mula belajar lah, okay, cara kita buat. Lepas kita masuk kelas tu, kita kena terus apply. Okay, sebab apa? Sebab masih lagi segar, kan. Okay. Jadi terus buat sikit-sikit, kan. Okay. Okay, ataupun help to end confusion. Mungkin bila kita tengah cari literature review ni, kita pun kadang-kadang ada yang ni, ada kajian ni kata macam ni, kan. Ada kajian ni kata macam ni. So mana satu sebenarnya, kan. Okay, ada yang kata lain pula, kan. So setiap kali kita baca, semakin pening kita, kan. Okay, jadi kita pun cara terbaik ialah kita buat systematic review. Maknanya kita kumpulkan berapa ramai sebenarnya yang tak bersetuju dengan pendapat ni, kan. Berapa ramai,
Lepas tu kita cari cari lagi berapa ramai yang bersetuju. Okey, jadi lepas tu bila kita dah kumpul semua, kita akan dapat berapa percentage yang mana yang ramai berapa persen, berapa yang setuju berapa persen kan. Okey, jadi kita akan tahu, oh rupanya bila kita tengok secara overall, barulah kita tahu rupanya yang tak bersetuju mungkin 30% je kan. Okey, selama ni yang kita asyik dapat paper yang tak bersetuju tu je yang 30% kan. Okay, sebenarnya ada lagi 70% yang bersetuju. Okey. Highlight where there is not sufficient evidence. Okey, jadi bila kita buat systematic review ni, kita akan tahulah macam tadi dekat mana lompong dia. Okey. Jadi bila kita dah start collect, kita dah start cari apa semua tu, kita dah start baca, jadi kita akan tahu okey, kelompongan adalah dekat sini, dekat sini, dekat sini. Okey, jadi sebab itulah kita buat systematic review. Okay, facilitate rational decision making especially for healthcare providers, researchers and policy makers. Okay, jadi kalau misalnya untuk systematic review, okay, bila kita dah buat, maknanya kita dah boleh bagilah, maknanya dekat policy makers ke kan, orang policy biasanya dia kena bacalah systematic review ni, barulah dia boleh tahu keseluruhan keadaan tu macam mana kan. Okay, adakah program ni baik? Okay, program tahfiz. Okay, jadi kita nak tahu kajian-kajian lepas banyak buat program tahfiz ni dekat mana kan? Dekat penjara ni banyak mana dah buat? Berjaya ke tak berjaya kan? Lepas tu apa faktor yang membolehkan dia berjaya? Apa faktor yang membolehkan dia tidak berjaya kan? Jadi kita tahu. Jadi bila kita buat systematic review ni, researcher baca, policy maker baca, jadi kita akan tulis kat situ. Okay, kebanyakan kebanyakan kajian memfokuskan kepada apa. Okay, jadi untuk next research biasanya kita kena fokuskan kepada apa. Biasanya systematic review memang dia akan cakap macam tu, future research. Okay, jadi bila kita baca systematic review tu, kita biasanya kita akan tengok future research lah, yang mana dia akan suggest. Okay, awak buat, awak dah tak payahlah buat pasal awareness, contohnya halal awareness dah ramai sangatlah orang buat contohnya kan. Jadi next research mungkin boleh fokuskan pada kognitif ke, boleh fokuskan pada resonance ke. Okay, jadi macam-macam. Okay, ataupun enable practitioners to keep up to date with evidence accumulating in field. Okay, jadi bila kita buat systematic review ni, kita akan mula cari-cari artikel yang terbaru sampailah ke artikel yang lama-lama, yang lepas-lepas. Okay, jadi yang terbaru kata apa? Lain biasanya. Yang terbaru dengan yang lepas tu, yang lama-lama 10 tahun yang lalu, lain berbanding dengan 2020, 2021. Okay, jadi lain. Okay, jadi bila kita buat systematic review, kita akan tahulah macam mana. Okay, ada soalan lagi setakat ni? Boleh keep up? Okay. Okay, kalau ada soalan boleh tanya dekat ni ya, chat. Berapa lama kita buat sebenarnya? Apa dia, Dr. Farhan? Satu-satu SLR berapa lama kita buat? Masa lah. Okay, Dr. Farhan tanya berapa lama kita buat SLR ni kan? Ataupun systematic review ni? Paling cepat. Dr. Farhan tanya. Wah, nak cepat saja kan? Okay, tapi tak apa. Okay, jadi nanti kita akan tengok step by step tu, kita akan tengok dia punya jangka masa. Okay, apa beza literature review yang biasa dengan systematic review yang kita nak buat ni? Kan sama je, review je pun kan, sama je. Okay, jadi literature review summarizes, critiques and synthesizes articles while not using systematic methodology. Okay, however, systematic reviews adhere to explicit and rigorous methods to identify. Okay, beza dia dekat sini, systematic review kita guna systematic tu je. Bersistematik. Okay, iaitu macam mana kita bersistematik. Kita tahu macam mana untuk identify artikel tu. Kita tahu macam mana kita nak kritik artikel tu. Kita tahu macam mana kita nak cari artikel yang paling relevan dengan kita punya bidang kajian. Okay, bukannya sebarangan kita boleh cari search, terus kita jumpa artikel, kita masuk. Bukan. Bukan sebarangan macam tu. Okay, yang tu literature review yang biasa. Kita ambil yang mana-mana artikel yang mungkin berkaitan, jadi kita masuk. Okay, jadi untuk systematic review ni memang kita betul-betul cari, betul-betul kaji artikel tu pasal apa, dia punya kajian result dia tu pasal apa. Okay, kita kritik lagi mungkin artikel ni lemah, okay, sebab apa kan. Okay, jadi kita tahu.
Okay, jadi untuk buat systematic review ni dia ada beberapa step lah. Iaitu mula-mula sekali kita akan cari. Okay, cari tu pula macam mana cara nak cari? Okay, jadi kita akan belajar. Okay, cara nak cari tu ada cara dia. Lepas tu kita kena pilih artikel yang berkaitan. Macam mana cara nak pilih pun ada cara dia. Lepas tu kita akan mula mengeluarkan informasi-informasi daripada artikel tu. Okay, lepas tu kita akan kritik dia. Kita akan tengok kualiti dia, kita akan kritik dia. Lepas tu barulah kita akan buat analisis. So bila kita buat analisis tu kita akan tengoklah berdasarkan maklumat-maklumat yang kita dapat, yang kita dah ambil daripada artikel-artikel tu, kita akan buat table lah biasanya. Kita akan buat table. Okay, jadi kita akan cari. Okay, jadi kita akan tengok ada sesetengah artikel mungkin dia tak laporkan benda tu, tapi setengah artikel dia laporkan pula benda tu, kan? Jadi lain jelah, setiap artikel ni dia ada unik keunikan masing-masing, kan? Okay, jadi dia lain. Jadi bila kita tengok systematic review, bila kita buat systematic review, kita akan mula nampak lah. Kita akan tahu artikel ni bagus. Kita akan tahu artikel ni okay, mungkin tak seberapa bagus ya, macam tadi lah. Okay. Okay, jadi okay, contohnya dekat sini lah. So yang mana kita tengok systematic review dengan literature review yang biasa, objektif dia biasanya systematic review ni lebih fokus. Okay, biasanya literature review yang biasa-biasa tu dia tak berapa fokus lah, macam kita bincangkan tadi. Kita ambil-ambil macam tu je, kan? Okay, tapi systematic review ni memang tersangatlah fokus. Lepas tu kita ada search kita nak ambil dari mana. Kita bukan saja berdasarkan Google search ataupun Google Scholar tu, bukan. Kita boleh ambil banyak lagi database-database yang kita boleh guna. Okay, selection macam mana, appraisal, kritik, cara nak kritik macam mana, cara nak grade kan artikel tu pun dia ada grade. Artikel tu grade dia low quality ke, good quality ke, kita ada, kan? Okay, contohnya apa masalah yang selalu dihadapi oleh post-grad student ni? Kalau jumpa supervisor, kan, kita dah cari ni, banyak ni kita dah cari ni, kita dah baca banyak ni, kan? Okay, esok nak jumpa supervisor, punya lagi kita gembira, kan? Kita jumpa supervisor pun kata, oi tak cukup ni, kan? Tak cukup ni, aku kena cari banyak lagi ni. So cukup tu bila nak tahu cukup ke tak? Macam mana? Dr. Farhan, macam mana nak tahu? Sampai data tu tepu lah. Sampai data tu tepu lah. Kita pun nak tahu, kan? Kita post grad je pun, macam mana kita nak tahu data tu tepu ke tak tepu? Jadi kita nak tahu data tu tak tepu, tepu tak tepu, buat systematic review. Kita akan tahu. Okay? Sebab apa? Bila kita buat systematic review, kita akan mula search. Lepas tu contohnya search pertama kita ada 10,000 artikel. Okay, daripada 10,000 tu tak semua kena dengan tajuk kita, walaupun kita mungkin dah main keyword lah, kita dah letak keyword kat situ, kan? Tapi kadang-kadang keyword tu pergi ke tempat lain, okay, dapat artikel lain. Okay, jadi 10,000 biasa tak kena lagi. So daripada 10,000 tu kita boleh kecilkan lagi. Okay, cara nak kecilkan tu, itulah yang kita buat selection tu. Okay, kecilkan lagi. Mungkin kita dapat 1,000. Okay, so 1,000 tu adakah dah mula kena, kan? Okay, so daripada 1,000 tu mungkin ada lagi, kan, bila kita baca ada lagi yang kita terpaksa buang, tak kena, kan? Okay, jadi mungkin tinggal lagi 500. So yang dikatakan tepu tak tepu tu, yang tu lah kita boleh justify, kan? Okay, doktor, saya dah cari dah, kita ada 10,000 contohnya, kan? Okay, tapi lepas tu saya dah screen, kan, sampai 1,000, saya rasa 1,000 ni dah boleh dah kot. Tapi bila saya screenkan lagi sampai 500 saja. So ada justifikasi. Jadi supervisor pun dia akan mula ni lah, akan confident dengan kebolehan kita, kan? So itulah cara kita nak ambil hati supervisor. Supervisor ni dia nak tengok kebolehan kita je untuk cari maklumat, kan? Lepas tu dia okey lah ni, boleh lah ni. Daripada tadi, kan, daripada tadi kata tak cukup, padahal bagi masa sehari je, kan, kita buat search balik, kan, pilih balik, dah boleh dah. Okay, itu. Okay, ada soalan? Okay, systematic review myth. Okay, ada mitos lah berkaitan dengan systematic review ni.
Okay, mitos ni mungkin kita tak pernah dengar di bidang social science, tapi dekat bidang perubatan, dekat bidang sains ada banyak mitos. Okay, iaitu dia kata systematic review ni tak ada apa pun. Systematic review ni sama je dengan literature review tu. Cuma mungkin panjang sikit lah kan, tu je dia kata. Sebenarnya salah. Okay, bukan systematic review seperti yang kita bincangkan tadi. Dia bersystematic. Okay, kita boleh justify. Okay, katakan supervisor tak bersetuju cara kita pilih artikel ni. Tak apa, tak ada masalah. Kita boleh kembali semula ke step sebelumnya. Selection. Okay, kita akan pilih balik. Okay, tak ada masalah. Okay, include only randomized control trials. Okay, yang ni untuk perubatan. Okay, bukan kita boleh ambil saja kajian-kajian yang method-method yang lain pun kita boleh ambil. Okay, require the adaptation of a biomedical model of health. Tak semestinya berkaitan dengan kesihatan. Okay, kita juga boleh buat pasal social science yang lain, pasal business yang kita tengok tadi kan, political science pun boleh. And then are of no relevance outside of health or medicine. Tidak. Must involve statistical analysis or synthesis. Okay, jangan risau. Systematic review, analisis dia sangatlah mudah. Mudah, tak ada masalah. Okay, jadi siapa-siapa je boleh buat systematic review asalkan dia faham mengenai artikel-artikel yang dia baca tu. Okay, kalau kita tak faham artikel yang kita baca tu, yang tu masalah sikit lah. Okay, tapi asalkan kita faham artikel yang kita baca, lepas tu kita boleh buat analisis, tak ada masalah. And then must be conducted by experts. Kita semua adalah expert, jangan bimbang. Okay, systematic review ni sebenarnya kita tak buat seorang. Okay, systematic review ni kita buat at least 3 orang. 3 orang kena buat systematic review, kita tak buat seorang. Okay, systematic review ni sebab apa? Okay, bila kita cari artikel kan, kita dah jumpa macam tadi 10,000. Lepas tu daripada 10,000 tu, macam mana kita nak tentukan artikel mana yang okey, artikel mana yang tak okey kan? Jadi kalau kita buat seorang, sedaplah kita kan, kita rasa kita dah buat betul kan? Tapi tak tengok kalau orang kedua masuk, orang kedua akan pilih juga daripada 10,000 tu kan? Mungkin dia dapat 5,000, kita dapat 1,000 kan? Sudah, perbezaan dia 4,000 tu, banyak tu perbezaan dia. Okay, jadi macam mana kita nak selesaikan? Datangnya orang ketiga. Biasanya orang ketiga ni supervisor kita lah. Okay, jadi supervisor kita akan tengok. Okay, perbezaan 4,000 ni dia akan tengok lah. Mungkin daripada 4,000 ni ada yang betul kena ke, ataupun ada yang CP-CP dia ataupun tak kena langsung. Okay, sebab itulah paling kurang 3 orang. Okay, supaya yang ketiga ni boleh settlekan apa kita panggil tu, percanggahan antara dua ni. Okay, boleh faham? Okay, jadi jangan risau. Systematic review sepatutnya kena buat 3 orang. Kita supervisor, okay, kita nak buat systematic review, supervisor pun kena masuk sekali. Supervisor jangan tak masuk pula. Okay, and then are not really research. Sebenarnya systematic review ni adalah research. Okay, sebab apa? Research sebab kita mengkaji. Kita kaji kajian-kajian lepas. Kita namakan dia sebagai apa? Kajian perpustakaan eh? Kajian lepas. Kajian lepas. Sorotan. Betul lah, sorotan. Cuma kita buat sistematik tu je. Kita buat secara sistematik. Kalau ada orang persoal, kita boleh jawab. Sebab apa kita guna ni, sebab apa kita buat macam ni, kita boleh jawab. Okay? Okay. Satu lagi, reducing bias. Okay, bias dekat sini. Apa maksud bias dekat sini? So, bias dekat sini, contohnya kalau kita cari literature review yang biasa kan. Okay, jadi kita search lah dalam Google search tu kan, kita cari. Okay, program Kiraat contohnya. Okay, program Kiraat di Malaysia kan. Okay, jadi kita cari. Biasanya kita akan cari artikel yang berkaitan ataupun artikel yang kita nak je lah. Kan, kalau kita baca artikel tu macam pelik artikel ini kan. Lepas tu kita pun buang kan, kita tak ambil artikel tu. Tu ialah bias. Kenapa kita kena buang artikel yang tak sependapat dengan kita? Itulah bias. Okay? Okay, jadi systematic review dia buang bias tu. Jadi yang tak sependapat dengan kita pun kita ambil juga. Cuma nanti kita akan analisis lah sebab apa dia tak sependapat. Dia ada pendapat lain ke? Apa benda yang menyebabkan dia kata macam tu? Okay, jadi kita ambil juga.
assessment of bias in studies. Jadi sebab itulah kita akan assess dia, kita akan kritik dia. So bila kita nak kritik tu, kita kena tahu metodologi yang dia buat tu betul ke tak, kan. Mungkin dia ada cakap macam ni, tapi sebenarnya kita tahu dia tak mampu pun buat benda tu, kan, tapi dia cakap. Okay, assessment of study quality. Jadi kita tengok quality of the study, okay ke tak quality dia, dia buat banyak mana, kan. Okay, and then okay, metasintesis atau metasintesis ni, yang ni lah analisis dia. So kalau misalnya meta-analisis tu lebih kepada perubatan, okay, dia nak tahu keberkesanan obat contohnya. Okay, ubat ni boleh mampu merawat sakit lutut ke tak, kan, ubat A ke ubat B yang bagus. Jadi dia buat meta-analisis, dia tengok last sekali, oh, ubat B menunjukkan lebih banyak potensi untuk merawat sakit lutut contohnya. Okay, kalau tuan-tuan dan perempuan ada buat pasal program ke, mungkin boleh buat meta-analisis. Okay, tapi kita takkan cover lah untuk hari ni, meta-analisis dia panjang. Okay, jadi ini adalah flow chart. Bila kita buat systematic review, kita akan kena ada flow chart yang macam ni. Okay, jadi mungkin tak pernah nampak sangat kot. Okay, jadi kat sini dia akan letak records. Okay, record kita cari dari mana, kan, kita cari dekat contohnya Cochrane, Embase. Okay, contohnya apa lagi kita biasa guna, JSTOR, Scopus, Web of Science, Science Direct, even my site ke, kan. Okay, jadi kita boleh ambil, kita ambil dari mana, database mana. Lepas tu kita mungkin letak kat situ, kita ambil dari hand search ataupun kita cari sendiri thesis ke kat perpustakaan, kan, ataupun apa lagi, unpublished paper ke, report. Lepas tu kita combine kan, lepas tu kita akan dapat record lah berapa banyak, kan. Lepas tu kita akan berapa kita akan exclude, kita akan baca. Lepas tu kita akan buang, yang mana yang tak berkaitan tu kita buang. Lepas tu yang kedua pun kita baca lagi, yang mana tak berkaitan kita buang lagi. Yang ketiga kita baca lagi, yang mana tak berkaitan tu kita akan mula senaraikan. Sebab bila dah peringkat yang ketiga tu, kita kan dah mula dapat yang berkaitan lah. Yang berkaitan tu kita kan dah mula dapat dah, banyak dah yang berkaitan. Jadi bila kita nak buang tu, kita kena bagi reason kenapa kita kena buang. Okay, mungkin kita buang tu disebabkan dia punya method tu tak begitu, kita tak nak method tu. Walaupun dia hampir sama dengan yang kita nak kaji, tapi dia guna method lain, kita tak nak method tu. Okay, ataupun teori lain, kita tak nak. Okay, jadi kita ambil teori yang sebetulnya. Okay, last kali lepas kita buang semua tu, barulah kita akan dapat artikel yang sebetul-betulnya. Last kali tu mungkin daripada beribu-ribu tu cuma berapa? 20. Ataupun 50 saja, kan. Okey, tak ada. Tak ada masalah. Yang saya buat, yang mana? Yang 3,000. Yang baru tu tak sampai 20, yang pasal halal. Pasal daripada 3,000. Daripada 3,000 lebih. Okey, tak sampai 20 ya. 20 pun yang betul-betul membincangkan pasal halal di kalangan non-muslim. Okay, yang tu paper yang baru publish bulan lepas. Okay, so yang ni lah Dr. Farhan tanya, kan, berapa lama nak buat benda ni. So kalau lah begitu mudah nak buat, kenapa tak ramai orang buat, kan. Okay, kenapa orang masih lagi sanggup literature review yang biasa sajalah kita buat, kan. Okay, jadi saya boleh katakan bahawa high risk comes with high return. Okay, jadi benda-benda ni, okay, contohnya kita nak buat systematic review ni paling kurang memerlukan 12 bulan. Itu setahun. Okay, setahun untuk master, okay, habislah master. Habis systematic review, habis master, kan. Okay. Buat satu bulan kita perlukan untuk cari publish dengan unpublished studies lah. Itu kita akan start cari, kan. Okay, yang saya bagi yang 12 bulan ni untuk orang yang betul-betul beginner lah. Maknanya dia baru nak mula-mula buat, kan. Tapi kalau misalnya kita dah mula terbiasa, tak ada masalah. Cepat je kita buat. Okay, satu bulan untuk cari. Okay, bagi at least satu bulan lah untuk cari artikel-artikel yang berkaitan tu. Okay, lepas tu cara untuk kita screen, kan, kita semakkan pula, kita start untuk baca, kan.
Jadi 2 bulan. 2 bulan untuk kita baca, untuk kita tengok artikel mana yang berkaitan, kan? Okay? Jadi lagi tambah 2 bulan untuk data collection lah. Iaitu maknanya macam screen tadi kan. So kita mula collect data, kita mula extract data, kita ambil maklumat-maklumat yang berkaitan tu, kita masukkan dalam table. Jadi apa dia punya metodologi, kita kena letaklah kolom metodologi dia, kolom result dia, dia dapat apa, finding dia apa, kan. Okay, jadi kita akan tengok. Okay, tu itulah data collection 2 bulan. 2 bulan untuk risk of bias assessment. Okay, kita tengok quality study dia, kita tengok dia punya metodologi okey ke tak, artikel dia okey ke tak, kan. Itu adalah 2 bulan. Analisis lagi 2-3 bulan. Okay, dan juga preparation of review report tu 1 hingga 2 bulan lah, iaitu memakan dalam tempoh setahun, itu 12 bulan. Berapa halam, berapa ribu perkataan? Berapa ribu perkataan? Systematic review ni panjang. Okay, berapa ribu perkataan tu bergantunglah pada kita nak buat discussion tu nanti. Kalau katakan ada banyak yang kita jumpa, banyak faktor, banyak poin kita boleh discuss, maka panjanglah kita punya systematic review. 5,000 aja. Untuk publish, untuk systematic review 5,000 boleh. 5,000 ada. Kita macam review paper lah, macam 2,000, 3,000. 2,000 kalau nak buat pendek pun tak ada masalah, boleh je. Okay, ada yang sampai 8,000 boleh buat untuk publish systematic review untuk 8,000 perkataan. Okay, jadi nasihat saya dalam 5,000 dah kot, cukup lah 5,000 kan. Kata nak mudah kan, saya bagilah perkara mudah. Okay, jadi so macam mana, agak-agak boleh tak nak allocate masa 12 bulan untuk buat systematic review? Dia kena gang kan? Dia kena gang yang bimbang. Kita ada gang. Okay, tiga orang. Paling biasa. Paling biasa 3 orang. Boleh masuk 4 orang, 5 orang, tak ada masalah. Tengok paper yang awak share tadi dalam 20 orang lah, 10 orang boleh tau. 4 orang lah. Yang tadi yang pasal medik awal. Yang pasal medik tu dalam 4 orang. 4, 5 orang. Okay, boleh tak 12 bulan? Ya. Yeah. Tapi kalau bidang kita je dah. Bukan. Member. Bukan bidang kita, member tu. Jadi kenapa kita nak masukkan dia? Kenapa kita nak masukkan dia kalau bukan bidang kita, bukan bidang kita ke bidang dia? Maksudnya macam saya kan, bidang Tak ada member tu. So terpaksa ambil macam bidang lain. Tapi masih sensorship lah, mungkin dia cover bab itu. Boleh, tak ada masalah kalau dikatakan tak ada member kan, betul-betul tak ada yang buat pasal kita punya tajuk atau topik kita tu terlalu spesifik. Maknanya kita supervisor kita je yang tahu kan. Okay, tak ada masalah, boleh je ambil orang lain yang boleh tolong. Sebabnya bila nak tolong tu dari segi method boleh, ataupun kita ajar sikit lah. At least dia kena tahulah cara-cara nak baca artikel yang dalam bidang kita tu. Janganlah sampai tak tahu langsung kan. So at least dia tahulah maknanya bidang kita tu nak pasal apa. At least dia tahu, okay, artikel ni ada kaitan ke kan. Jadi nanti bincanglah, bincang macam mana. Jadi macam ada team lah. Ada team. Orang panggil SLR ni nasihat tu memang orang panggil istiqomah tu lah, daripada awal sampai akhir lah, belum setahun tu kan. Ya, betul, kena istiqomah, kena betul-betul tumpulah pada ni. Okay, ada soalan ni daripada dekat online? Ada soalan? Ya. Risk of bias assessment ni apa yang biasa kita tengok? Risk of bias assessment. Terima kasih doktor. Risk of bias assessment ni apa yang biasa kita tengok kan? Okay. Risk of bias assessment ni biasanya kita akan tengok macam-macam lah. Pertama sekali kita akan tengok dari segi objektif dia. Adakah objektif dia tu betul-betul merujuk kepada metodologi dia? Betul-betul merujuk kepada finding dia? Kadang-kadang lain. Objektif kata nak cari ni. Tiba-tiba bila kita baca result, lain lah cara dia ni, lain, dapatan dia lain kan. Tak sama kan, tak sama. Jadi kat situ kita dah tahu dah kualiti dia macam mana kan. Okay, lepas tu kita tengok lagi dari segi metodologi. Okay, objektif kata macam ni, adakah metodologi follow? Maknanya betul ke tak metodologi dia buat macam tu. Sebab bila metodologi lain, result akan jadi lain lah.
kan? Okay, orang guna metodologi ni pada tajuk sama, orang guna metodologi A, result dapat A lah. So metodologi B, result dapat yang B punya. So lain, okay? So tiba-tiba guna metodologi A tapi result dapat yang B punya, tak dapat yang sepatutnya kan. So kat situ pun kita dah tahu, itulah risk of assessment lah. Kita tengok assessment dia macam mana. Kita nak buang tu perlu kepada hujah jugalah. Kita nak buang sesuatu tu perlu kepada hujah juga. Kadang-kadang dia punya kesimpulan pun lain kan. Dapatan lain, kesimpulan terus lain. So macam sudah. Paper ni nak cakap apa sebenarnya. Itu termasuk dalam risk of bias lah. Risk of bias, betul. Dia kena ambil yang betul-betul straight lah, yang betul-betul straight. Kajian yang betul-betul power lah. Betul, bukan kajian yang betul-betul power. Maknanya bila kita nak ambil kajian tu betul-betul lah. Maknanya sebab tu lah bila kita buat last kali daripada ribu-ribu tu, mungkin yang betul-betul buat 20 je. Kan? Yang lain tu adalah masalah dari segi metodologi ke, masalah dari segi objektif ke kan. Okay? So kita dah tahu dah. Anda semua dah mula faham dah macam mana kan. Kajian-kajian ni pun ada kajian-kajian yang tak begitu bagus, ada kajian yang sangatlah bagus. Okay? Yeah. Macam kita tengok tak standard artikel tu, maksudnya macam tadi yang first kan, PubMed punya medical kan, itu memanglah science dia memang highest punya artikel kan, dalam database dia. Kalau macam saya social, ada artikel yang macam jenis biasa. So kita nak nilai tak dia punya kualiti tu sebelum kita, tiba-tiba kita terambil dia punya. Tapi at the end dia punya hasil tu kita terabur kan. Method tak selari semua. Maksud saya, first point tu kita selected jenis tu ke ataupun myopic je. Okay, bagus soalan, terima kasih. Okay, jadi kadang-kadang jurnal tu kan lain kan, apa semua. Kadang-kadang jurnal tu mungkin tak jurnal yang tak diindeks kan, ataupun jurnal yang memang berada dalam kedudukan yang teratas kan. Jadi bila jurnal yang berada di ranking teratas tu, biasanya jurnal yang bagus lah. Okay, tapi masalah kita sekarang adalah dalam social science, terutamanya Akademi Pengajian Islam, kebanyakan artikel dipublish dalam bahasa Melayu. Okay, yang mana tak dapat tembus pun ke international. Okay, jadi nasihat saya, mungkin kita boleh cari yang bahasa Melayu punya, tapi janganlah cari yang terlalu yang ambil kisah sangat yang pasal ranking tu. So bila kita terlalu ambil kisah pasal ranking tu, kita akan mula terbuang lah. Kita akan takkan jumpa dah artikel-artikel yang yang macam mana, yang tak diindex. Tapi bila kita search, mungkin kita nak search yang index sahaja kan. So kita dah tertinggal yang tak diindex. Kadang-kadang artikel yang tak diindex ni pun bagus. Ada artikel yang tak diindex tapi dia bagus. Okay, so kita tak nak. Untuk pengajian Islam, kalau nak cari yang bahasa Melayu punya, boleh, tak ada masalah. Tapi kita jangan limitkan search kita tu pada yang berindex sahaja. Macam kena tu. Ambil semua. Kena ambil semua kalau boleh. Kena ambil semua kalau boleh. Menjawab tak ke? Tak menjawab. Dekat otak UM ni dia macam lain kan? Macam mana? Nampak je ranking je kan? Nampak je ranking je lah. Saya tak salah kan? Okay. Sebenarnya bagus lah. Maknanya bila kita ambil artikel yang ranking teratas kan, jurnal-jurnal yang ranking teratas, memang bagus. Memang kita boleh follow dia punya artikel kan? So memang tak dinafikan, memang baguslah dapatan dia, kesimpulan dia, metodologi dia memang bagus kan. Tapi dalam masa yang sama, kita tak nak terlepas yang kajian-kajian yang yang tidak diindeks ni. Mungkin ada yang bagus kan, dia still dapatan. Kajian yang tak diindeks tu still dia buat kajian, still dapatan dia. Okay, jadi tak ada masalah kita nak ambil, cuma nanti bila kita tengok kualiti, mungkin kita akan tahulah jurang kualiti antara yang publish dalam high ranking journal dengan yang low ranking journal ni. Okay, kualiti dia tu kita boleh nampak. Tapi dari segi dapatan tu, kita nak tengok dapatan tu. Okay, so dari segi dapatan tu, adakah sama dapatan orang yang publish dalam low ranking ni dengan yang high ranking? Kalau sama, so why not ambil? Walaupun metodologi dia mungkin lain sikit lah, ataupun metodologi dia mungkin kurang bermutu kan. Tapi dapatan still sama, so ambil je lah, masuk dalam kita punya dapatan.
Itu saja. Tapi kita boleh report lah berapa banyak kita ambil dari high ranking ke, berapa banyak kita ambil daripada yang tidak diindex langsung ke, kita boleh report dekat situ. Boleh jadi dua artikel, boleh. Kalau nak buat dua artikel pun boleh. Boleh. Boleh doktor. Ha, betul. Okey, jadi kalau contohnya kalau nak buat dua artikel pun boleh. Contohnya kita nak buat yang berindeks saja kan. Okey, Scopus, Web of Science semua tu cari systematic review. So dua kali lah kena buat systematic review. Okey, dua tahun tak adalah. Okey. Jadi satu lagi kita publish yang macam MySci kan, ataupun jurnal-jurnal yang di Malaysia, Indonesia dengan Brunei contohnya kan. Okey. Tak ada masalah. Ataupun satu publish yang kita ambil yang bahasa Melayu saja kan, kita yang ambil bahasa Melayu, satu lagi yang kita ambil yang dalam bahasa Inggeris saja pun tak ada masalah, boleh. Okay next. So inilah dia, iaitu stage 1 kita ada sampai stage 5 lah, iaitu kita kena ada problem dulu, lepas tu kita akan mula start dengan data collection. Lepas tu kita akan evaluate data kita okey ke tak, artikel-artikel tu semua, analisis okey ke tak. Lepas tu kita akan report findings. Okay, so macam tadilah step dia. So kita kena buat review question, kita kena ada inclusion and exclusion criteria kita, apa benda artikel yang kita boleh masukkan, artikel mana yang kita kena keluarkan kan, kita tak nak. So kena ada inclusion, exclusion criteria. Lepas tu kita kena locate studies. Locate studies ni maknanya kita nak cari artikel tu, kajian-kajian tu di mana? Di Malaysia sahaja ke? Di Borneo ke? Di Asia Tenggara ke? Asia ke? Ataupun di seluruh dunia yang berkaitan dengan tajuk kita. Kan? Okay, jadi kita kena tentukan. Lepas tu select studies lah yang mana yang boleh kita ambil, kita ambil. Okay, lepas tu kita tengok kualiti, kita ambil data. Lepas tu analisis, tengok result. Lepas tu kita akan interpret result kita. Okay, jadi sumber mana yang kita nak dapatkan untuk kita buat systematic review ni? Kan, jadi bila kita report dalam metodologi kita, kita ambil dari mana systematic review ni? Kita akan guna Prisma. Okay, Prisma checklist. Jadi kita boleh dapatkan dalam Equator Network ni. Okay, dalam Equator Network tu dia akan ada systematic review. Kalau kita klik, dia akan ada Prisma checklist. Okay, jadi itu adalah sumber kita. Sumber untuk kita, sumber rujukan untuk kita buat systematic review. Cara-cara yang sebetulnya. Jadi macam tadilah kita akan nampak chart dia macam ni. So bila kita pergi kat Equator Network tu, kita akan dapat dalam bentuk word. Okay, so kita dah boleh edit dia berapa kan, berapa. Okay, N tu berapa lah, berapa banyak kita dah jumpa, berapa banyak kita exclude. Okay, kalau yang ini adalah checklist dia. Contohnya title dia kena ada apa kan, abstract tu kena ada apa, introduction tu kena ada apa, kena ada rational sebab apa kita kena, kita nak buat systematic review ni, apa masalah yang ada sekarang ni. Lepas tu kena ada objektif, metodologi pula kita nak report apa. So dalam checklist ni ada semua. Okay, kita nak report protokol, kita nak report eligibility criteria, kita nak report search apa yang kita buat, keyword apa yang kita guna, semua kena report. Kan kalau misalnya literature review yang biasa, kita tak report pun keyword apa yang kita guna kan. Okay, suka hati kita lah nak guna keyword apa kan. Okay, tapi tak apa. Tapi untuk systematic review ni, kita kena report keyword apa kita guna. So semua benda tu kena report. Supaya apa? Supaya bila orang nak nak duplicate kita punya kajian ni, dia akan tengok, dia akan cuba balik kan guna keyword kita ni, boleh tak dapat hasil yang sama. Ha, kalau boleh dapat hasil yang sama tu maknanya kita, maknanya betul lah apa yang kita buat, kita tak tipu lah. Ha, macam tu. Assalamualaikum doktor. Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi Mungkin saya tanya terlalu awal, berkenaan dengan kita nak report kita punya finding tu, perlu dibuat gambar rajah ke ataupun yalah gambar rajah lah saya rasa, ataupun kita buat huraian saja. Itu yang pertama. Okay. Yang kedua, macam masa lagi kita report,
yang doktor sebut tadi tu ada tentang inclusion dan exclusion tu. Sama juga kita kena jelaskan ke? Macam contohnya kita inclusion kita ambil daripada journal paper saja ke kan? Ataupun betul. Daripada proceeding. Kalau exclusion mungkin kita tak ambil daripada thesis ataupun book chapters ke kan? Adakah betul. Kita kena buat tu dalam bentuk huraian ataupun dalam bentuk table ataupun figure? Okay, terima kasih. Okay, bagus soalan. Okay, saya jawab soalan yang kedua dululah pasal inclusion and exclusion criteria. Jadi untuk exclusion and inclusion and exclusion criteria ni kita dalam metodologi. Okay, jadi kita kena report apa inclusion kita. Kita nak cari artikel tu macam tadilah. Adakah artikel di Malaysia sahaja ataupun artikel di seluruh dunia. Lepas tu adakah dalam bahasa Inggeris sahaja ataupun bahasa Melayu juga boleh kan? Ataupun adakah kita hanya nak mencari artikel yang hanya menggunakan metodologi, spesifik metodologi saja, kan, metodologi ataupun teori yang macam ni je kita nak, kan, artikel yang guna teori lain kita tak nak. Jadi itu adalah inclusion kita, exclusion kita terbalik daripada inclusion tadilah. Maknanya kita tak nak yang guna teori ni kita tak nak, kita hanya nak spesifik teori saja. Ataupun contohnya tadi pasal halal di kalangan non-Muslim. Saya tak nak yang kalangan Muslim, saya tak nak. Jadi itu adalah exclusion saya. Exclusion criteria, saya akan buang mana-mana artikel yang kata kajian berkenaan halal di kalangan Muslim. So saya tak nak. Saya hanya nak non-Muslim sahaja contohnya. Okay? Jadi kita boleh report, kita just huraikan saja. Okay, huraikan inclusion criteria ni apa-apa-apa-apa kan. Exclusion apa-apa. So boleh huraikan saja. Tak perlu gambar rajah lah kot. Ataupun kalau gambar rajah yang macam tadi, flowchart tadi tu gambar rajah kita dah boleh cakap okay, yang pasal Muslim saja ada berapa artikel. Jadi sebab itulah kita keluarkan. Okay, yang pasal ni saja, teori ni saja berapa artikel. Sebab tu kita keluarkan. Yang tu kita boleh buat. Okay, yang kedua yang tadi tu pasal report, cara nak report last kali kan. Adakah kita nak guna gambar rajah ke ataupun kita nak kita nak huraikan. Okay, dulu boleh, tak ada masalah. Gambar rajah lagi senang faham kalau boleh buat. Tapi untuk systematic review, untuk gambar rajah macam susah sikit lah sebab dia terlalu banyak artikel-artikel. Jadi kalau pandai boleh buat gambar rajah yang mana boleh masukkan semua artikel kajian-kajian tu, boleh lah kot. Tapi saya tak pernah nampak lagi lah. Tapi nak cuba boleh, tak ada masalah. Biasanya yang biasanya orang buat, huraikan sajalah. Okay, maknanya berapa artikel yang cakap pasal ni, berapa yang bersetuju contohnya. Okay, jadi kenapa tak bersetuju. So kita huraikan saja dapatan kita. Okay, ada soalan lain? Tak ada? Tak ada? Nak sekejap, sekejap sikit lagi. Boleh. Okay, jadi macam mana kita nak start? Iaitu kita kena buat research question dahulu. Okay, jadi untuk next ni kita berehat 5 minit untuk teruskan selepas ni. Okay, sekejap je 5 minit untuk kita buat research question selepas ini.
tak semua orang dah tahu kod yang SLR ni. Sebab even dalam Wi-Fi pun orang boleh tikai kalau kita ambil artikel yang emaili macam bias juga nama gitu kan. Ada tu peserta tanya kadang-kadang kat Viva kan ataupun proposal ke kan. Ada orang akan tanya kita ambil down artikel bahasa Melayu je kan. Artikel ke luar negara tak ada ke apa ke kan. Okey. Jadi itulah bergantung pada systematic review kita lah. Okey, so bila kita buat systematic maknanya kita tahu. Okey, kita dah cakap kat situ berapa artikel bahasa Melayu yang kita ambil, artikel ni semua dari mana, negara mana, kita akan report. Okay, mungkin dari Brunei ada 2, Singapura ada 3, Malaysia ada 16 contohnya kan. Okay, jadi kita ada, yang tu bahasa Melayu. Dalam bahasa Inggeris, kita akan report pula dari negara mana kita ambil kan. So, untuk justification dalam Viva ke mana ke, jadi kita ada. Sebab itulah kita bersistematik. Jadi jangan risau, bila kita buat bersistematik, orang nak komplain ke, orang nak tanya apa-apa, kita ada jawapan. Aha, tu yang pentingnya. Nak selamat, kita buat bersistematik. Okay, kita teruskan kepada yang kedua, iaitu selecting and designing research questions and objective. Okay, jadi saya assume semua orang sudah adalah sebenarnya kan apa itu research question, apa juga objektif. Jadi masing-masing sepatutnya dah adalah. Tapi tak apa, yang risau kita bagi siapa-siapa yang baru nak mula ke kan. Okay, jadi kita akan start. Sebelum kita buat systematic review, kita kena betul-betul clear kita punya research question, kita punya objektif. Sebab apa? Sebab kita bila kita dah start cari kan, tiba-tiba objektif kita dah mula lain dah. Bila kita dah start baca kan, mulalah. Eh, betul juga kata artikel ni kan macam ni. Kenapa kita tak ambil macam ni? Bila baca artikel B, betul juga kan. Kenapa kita tak ikut yang macam ni je? Okay, jadi kita kena fokus. Objektif kita nak apa sebenarnya? Kalau kita asyik tumbang ambing pergi bolak-balik macam tu kan, takkan siap lah 12 bulan ambil lah masa setahun setengah ke kan. Okay, jadi kita betul-betul nak kena tumpu. Sikit-sikit kita akan tengok balik objektif kita. Betul tak macam ni? Kan, betul tak kita nak cari dalam non-Muslim sahaja? So kenapa tak cari dalam Muslim sahaja? Kan, okay, jadi objektif kena kena sematkan dalam minda apa objektif kita. Okay, jadi macam kita bincang tadilah sebelum kita mula tulis systematic review, kita ambil masa untuk kita buat research strategy kita. Yang pertama kita buat research question. Okay, jadi research question ni fenomena apa yang kita nak kaji. Okay, for example dia kata dekat sini, adakah music itu membantu dalam mood kita? Kita nak carikan, kita nak tahu pasal music. So kadang-kadang ada orang belajar pasal music, ada orang belajar dengan menggunakan music kan, sambil belajar sambil dengar music kan. Okay, boleh tak dia affect our mood kan, dengan music rock berbanding music nasyid kan, apa ada beza tak? Okay, so itulah objektif kita. Ataupun does intention affect purchasing power? Okay, jadi kita nak tahu intention seseorang tu ada power tak untuk dari segi pembelian dia. Intention lain, power dia berkurangan ke power dia semakin bertambah dalam membeli sesuatu perkara. Membeli sesuatu barang, okay? Okay, jadi masing-masing dekat sini fikir apa yang nak dikaji sebenarnya. Okay. A valid and clear research question, kenalah research question kita tu betul-betul well justified. Sebab apa? Sebab kalau tak betul-betul justified, kena tanyalah dalam Viva kan. Awak kata macam ni, boleh tak buat? Kan original ke tak? Dah ada orang buat ke belum? Feasible tu mampu ke tak buat dalam tempoh setahun, dalam tempoh 3-4 tahun untuk PhD? Boleh buat tak? Kan 3-4 tahun tu dah kira termasuk sekali penulisan. Ni untuk kita collect maklumat saja. Adakah collect maklumat saja sampai 3-4 tahun? Kan dah macam buang masa jugalah. Sedangkan collect maklumat tu sekejap je kita boleh buat sebenarnya. Ataupun fokus, terlalu general ke? Ataupun fokus. Kan medical tourism contohnya, so nak fokus dekat mana? Medical dah satu bidang, tourism dah satu bidang, dan dua-dua bidang tu bidang besar. Nak fokus kat mana sebenarnya? Kan? Okay? Ataupun pasal falak.
falak lagi lah nak fokus kat mana. Okay, ha, lagi sebabnya kajian-kajian falak di Malaysia lain, dekat UK lain, US lain, kan? Okay. Okay, in order to come up with an original research question, you need to know very well the literature in the area first. Find out what has been done and how you can contribute to the existing academic debates. Okay, jadi pertama sekali kita kena start membaca, kan? Okay, jadi kita kena tahu apa isu-isu terkini. Adakah isu yang kita nak bawa ni isu yang dah diselesaikan ke? Ataupun isu yang orang tak pernah jumpa lagi ke? Ataupun isu yang tengah hot sekarang ni, kan? Okay, jadi kita kena tahu. Okay, saya tak ada pun research question lagi. Jadi macam mana saya nak start? Okay, jadi macam mana kita nak start? Narrow down an area of interest. Jadi apa benda yang kita nak kaji? Apa benda yang kita kita suka, kan? Contohnya mental health dan kemurungan, okay? Islamic banking ke? Digital economy ke, kan, tahfiz, qiraat. Qiraat tu qiraat mana, kan? Jadi so interest ke mana, kita dah ada lah tu interest. Okay, so saya dah ada saya punya interest, jadi saya nak kaji bahagian mana. Okay, within that area of interest, try to answer a research question that, okay, jadi bila dah ada interest tu, adakah bidang yang kita nak kaji tu dah dikaji sebelum ini, kan? So kalau dah dikaji, so kena tengok balik apa benda yang kita boleh kaji lagi. Ataupun ya, macam ni lah, dah ada orang kaji tapi mungkin kita boleh extendkan lagi. Okay, mungkin kita akan guna approach lain, kan? Mungkin orang tu buat survey, kita akan buat interview, kan? Okay, dah lain approach, so mungkin kita punya dapatan pun akan jadi lain. Ataupun pioneer a new research area. Okay, ni kita nak buat yang tak pernah lagi orang buat. Okay, so kalau misalnya kita dapat buat ni, kita akan mungkin dapat hadiah Nobel, kan? Nobel Prize. Okay, jadi untuk kajian-kajian yang macam tu, dinasihatkan untuk kita tak buat lagi lah. Untuk orang yang master PhD ni, yelah, saya faham kadang-kadang kita ni nak buat something yang besar, kan? Kita nak impact kepada masyarakat, kita nak bagi impact yang kuat, yang bagus. Kajian kita ni kena diambil oleh kerajaan, kan? Okay, jadi kadang-kadang yelah, ambitious, kita terlalu ambitious tu bukan tak bagus, bagus, tapi sebenarnya kita terikat dengan masa. Okay, masa ialah penghalang kita. Ada setahun je untuk master, 3-4 tahun untuk PhD. Jadi kalau kita dah lepas PhD 3-4 tahun tu, nak buat apa, buatlah, tak kisah. Okay, nak buat kajian 15 tahun pun tak apa, tak ada masalah. Okay. Okay, before you identify a research question, it is crucial that you narrow down a research area of interest. Okay, jadi kita narrow down lagi. Contohnya mental health, mental health dari segi apa? Okay, Islamic banking dari segi apa? Digital economy pula, narrow down lagi. Okay. Okay. Jadi macam mana kalau kita nak baca, kita nak baca macam mana? So biasanya kalau kita nak start baca, kita kena baca yang terbaru. Cari artikel yang terbaru. Okay, sebab apa? Sebab apa kita tak boleh cari artikel yang dulu-dulu? Boleh jawab? Razian boleh jawab? So mungkin isu yang dulu tak sama dengan yang sekarang, kan? Isu Dobby Muslim contohnya, awak nak buat lagi, kan? Rasanya isu tu dah habis lama dah rasanya. So kita baca dulu, kan? Okay, so orang dah tak buat, kadang-kadang orang dah tak buat dah kajian tu sebab kajian tu mungkin dah tak relevan ke, kan? Jadi kita kena baca yang terbaru. So bila kita baca kajian yang terbaru, orang yang buat kajian pasal tu yang terbaru 2021 ataupun 2020, kadang-kadang biasanya kita ambil 5 tahun yang terbaru lah. Kalau boleh ambil 3 tahun yang terbaru lagi bagus. Okay, so biasanya kita ambil 5 tahun yang terbaru, kita baca. Lepas tu kita baca backward. Maknanya yang terbaru, lepas tu barulah kita start dengan yang sebelumnya, sebelumnya, sebelumnya kita baca. Okay, tujuan kita baca ni supaya kita tahu isu-isu yang ada sekarang.
Okay, make sure you read all relevant papers or at least the most influential ones. Okay, jadi baca relevant paper. Okay, ataupun yang biasa orang cite tu. Biasanya kita tengok orang cite 300, 400, 500 ataupun 1000 citation kan. Kenapa orang masih lagi cite? Kadang-kadang paper tu dah lama, 1992 contohnya kan. Tapi orang masih lagi cite kan. Okay, jadi kita kena tahu sebab apa. Mesti ada something yang orang cite paper tu walaupun paper tu dah lama. Okay. Ideas on the research topic topic often come from this exercise. Okay, jadi idea dia macam mana? So idea dia kita nak tahu kelompongan tu. Maknanya bila kita baca, kita akan fikir orang ni dah tengok dalam faktor Y. Jadi mungkin kita boleh tengok ada faktor lain pula. Okay, jadi kita akan sentiasa fikir macam tu. Kita akan fikir kelompongan yang dia ada. Okay, the more you read, the easier will be to come up with a research question. Jadi kena selalu baca lah. Okay, kita sebagai pelajar postgrad ni bila kita dah mendaftar, maknanya kita sanggup untuk membaca beribu-ribu artikel. Okay, jadi kita kena membaca. Sebab itulah bila ambil masa PhD, kita akan jadi academician. Okay, contohnya ada orang buat ni saja je saya nak share dekat sini. Okay, ada orang buat pasal cherries kan. Pasal cherry je pun kan. Tu pun ada orang buat systematic review kan. Apa kebaikan cherry ni dia kata kan. Jadi dia pun kupu-kupu artikel dia pasal kebaikan cherry ke kan. Ataupun ada artikel yang kata keburukan cherry ke. Jadi dikumpulkan. Jadi dia dapatlah 29 artikel dia kata. Jadi dia kata kat sini cherry ni boleh reduce stress lah. Maknanya daripada 10 artikel pasal cherry yang berkaitan dengan stress, 8 daripadanya kata boleh reduce stress, okay, ataupun boleh reduce bengkak-bengkak ke. Daripada 16 artikel yang pasal bengkak-bengkak menggunakan cherry ni, 11 yang kata bagus untuk merawat bengkak. Okay, contohnya macam tu lah. Okay, ataupun ada 4 artikel yang kata cherry ni boleh membantu dalam proses tidur. So bila kita makan cherry, kalau siapa-siapa ada masalah tidur kan, so mungkin boleh makan cherry. 2018 baru, okay, boleh kira barulah 2018. Okay, so kita sambung lagi. Ini yang tadi literature review kalau misalnya kita belum ada research question. Sekarang ni kita dah ada research question kan. Okay, so reviewing the literature will enable you to understand whether your research question has been already answered or is a potentially valid one. So macam kita bincang tadi lah, kadang-kadang kita jumpa adakah artikel ni, isu yang kita nak bawa ni, isu lama ke, isu baru ke kan. Jadi kita tahu bila kita start baca tu. Jadi baca lagi. So sentiasa kena baca. Okay. Bottom line, whether you have or do not have a research question, it is crucial that you review the literature in the area first. Sometimes kita ni student, kita buat benda lain dulu kan. Kita buat data collection dulu lah apalah. Last kali barulah kita cari literature review ni kan. Tengok-tengok bila kita cari literature review, sudah. Kita dah buat ni data collection ni, dah ada maklumat ni. Okay, tapi tengok-tengok orang dah tak tengok dah benda tu kan. Orang zaman sekarang ni orang tengok benda lain dah kan. Okay, so itu adalah sangat bahaya. Jadi perkara pertama yang kita kena buat adalah baca literature review dulu. Okay, cari dulu, bincang dengan supervisor betul ke tak ini adalah isu dia. Okay. Okay, jadi cara nak tahu isu, meh saya nak bagi cara mudah lah. Okay, Dr. Farhan pun tanya cara mudah kan. Okay, jadi awak semua ni, kita semua masuk kelas hari ni pun sebenarnya kita nak tahu apa cara yang paling mudah kan. Jangan risau, kita ada teknik. Okay, kita ada rahsia dia. Jadi perkara yang paling mudah untuk kita tahu kelompongan kajian, adakah kajian kita tu masih lagi relevan ataupun tak, kita baca apa? Systematic review lah. Kita baca systematic review yang orang pernah buat. Okay, pasal tajuk yang kita nak buat ni. Adakah dah pernah ada systematic review? Okay, kalau dah ada, baca. Okay, kalau contohnya kita nak tengok orang muda yang kehilangan pekerjaan dengan mental health. Okay,
Okay, ada orang buat pasal systematic review. Ada kaitan tak orang muda hilang kerja kan? Apa kaitan dia dengan mental health ni? Adakah okay ke? Adakah dia akan stres sangat ke kan? Okay. Jadi biasanya dalam conclusion dan systematic review tu dia akan cakap. Okay. Contohnya macam ni dia akan cakap, however, whether there is a causal relationship is less clear. So bila dia cakap macam tu, bila less clear, bermaksud bolehlah kita buat kajian pasal ni lagi. Maksudnya dia lagi kurang, dia kurang data lagi berkenaan dengan kajian ni. Ha, so kalau maksudnya kalau misalnya dia kata clear, so clear maknanya kita dah tak perlu buat dah lah kajian tu. Maknanya kajian tu memang dah clear dah. Orang akan bunuh diri kalau misalnya terlampau stres ke. So contohnya lah, contohnya. So dah clear dia kata, so tak perlulah. Okay. Tapi kalau misalnya macam ni, orang muda yang hilang pekerjaan dengan mental stress masih lagi kurang clear, maksudnya kita boleh teruskan lagi buat kajian pasal ni. Okay, boleh. Ataupun kita nak tengok siapa yang suka buat lawak dekat sini kan. Ha, okay, so mungkin kita tengok investigating humor in social interaction. Jadi kita nak tengok adakah lawak ni boleh memberi kesan kepada orang yang ada intellectual disabilities. Contohnya yang ada masalah intellectual kan. Okay, jadi kalau tengok dekat sini conclusion dia, limited disparate research exists. Okay, so maknanya dia nak kata kat sini kurangnya research yang berkaitan dengan dalam bidang ni, suggesting the need for further robust research in this area. Okay, maknanya boleh lagi, maknanya systematic review ni dia bagi tahu perlu lagi buat kajian pasal ni. Jadi teruskan. Ini adalah bukti kita semua. So bila ada orang tanya dalam Viva ke, kenapa nak buat isu ni lagi? Tada, ini adalah bukti dia. Kajian terbaru 2020 membuktikan bahawa masih lagi kurang kurang lagi data berkenaan dengan isu-isu ni. Jadi ini adalah saya bersandarkan kepada systematic review ni, dia kata memang perlukan lagi data kajian-kajian yang macam ni. So dah ada dah bukti. Jadi panel pun okey, bagus, full mark. Okey. Okay, common mistake. Jadi biasanya kita buat research question ni adalah mistake dia, iaitu salah satunya non-originality. Ada dah ada sebelum ni orang buat kan, non-feasibility. Contohnya non-feasibility ni, mampu ke kita buat dalam tempoh setahun? Mampu ke kita buat dalam tempoh 3-4 tahun kan? Kita nak achieve kita punya objektif ni, kita nak achieve kita punya research question ni. Jadi contohnya time constraint, you don't have enough time nak buat kan, setahun tak cukup. Ataupun resources, sumber kita ni, adakah kajian kita ni memerlukan kita masuk ke kelas-kelas yang macam kelas coding ke kan, kelas banking ke contohnya kan. Ada duit tak? Satu lagi tu, ada duit tak kita nak masuk ni? Tak masuk, kita tak mampu habiskan kajian kita kan. Okay. Ataupun knowledge, kita betul-betul tak ada pengetahuan berkenaan dengan yang kita nak cari tu. Okay, boleh je kalau tak ada pengetahuan kita boleh baca, tak ada masalah. Cuma ambil masa sikit lah kan. Lepas tu at least supervisor pun mesti tahu, mesti ada pengetahuan dalam bidang tu. Kalau dua-dua tak tahu, susahlah. Okay, so at least salah seorang kena tahu banyak berkenaan dengan bidang tu. Tu broadly defined research question. So ni biasalah, terlalu general research question kita, kita tak spesifik. So bila kena tanya dalam Viva, tergagap nak jawab kan, sebab kita pun tak tahu pasal besar sangat kat mana kita nak fokus sebenarnya. Okay, and then not well justified lah. So kenapa kita nak objektif tu, kenapa kita nak buat research question tu, kita sendiri pun tak berapa faham kan. Jadi atas dasar apa kita nak buat yang tu? So kita kena ada justification. Okay, tips dia, tips untuk hari ini, silalah cari topik yang berkaitan tu as soon as possible. Okay, kalau boleh hari ini sila dapatkan topik yang bersesuaian. Kalau dah ada tu, pastikan betul-betul isu dia lah untuk tahun ni. Okay, once you narrow down a research topic, look at the relevant literature. Lepas tu cari literature, lepas tu tengok balik adakah dah pernah orang buat ke tidak. Okay, kita sentiasa kena tanya kita,
question kita ni spesifik ke tak, kan? Boleh tak kita capai dalam tempoh setahun, dua tahun, tiga tahun, kan? Ataupun ada tak enough resources ataupun enough knowledge, okay? Boleh tak kita buat model-model ni? Boleh tak kita ada skill ni tak untuk buat yang ni? Okay? Jadi interview, macam mana cara nak interview yang betul? Kita ada jumpa tak pakar-pakar sekarang ni? Ke pakar tak ada kat Malaysia, ada kat US je? Okay? So nak pergi fly ke US? Ataupun sekarang ni kita boleh Google Meet kan? Mungkin boleh lah kot. Okay? Jadi so kena tahu apa benda tu. Kita ada apa sebenarnya? So if the answer is yes to all the previous question, then congratulations, you have a research question. Okay? Okay, jadi kita pergilah. Okay, yang pertama, ni latihan kita. Okay, sila ambil pen ke ataupun boleh type ke. Okay, jadi cari topik area apa yang kita suka. Okay, topik kemurungan. Kemurungan dari segi apa tu? Okay, contohnya macam ni. Okay, contohnya kemurungan. Okay, step pertama, topik kita nak cari kemurungan. Okay, then step kedua, cari tiga possible area yang kita boleh boleh go deeper, kan? Lagi kita boleh pergi mendalam lagi. Then describe your topic in one sentence, okay? Contohnya, I want to learn about something, okay? So saya nak belajar pasal kemurungan. Okay, contohnya macam ni lah. Saya nak belajar pasal healthy eating behavior among school children. Okay. Ataupun saya nak belajar berkenaan dengan impact of nature towards stress people. Ataupun saya nak belajar berkenaan dengan gratitude in workplace. Orang yang sentiasa bersyukur di ketika bekerja. Jadi tiga, sila pilih tiga area yang rasa menarik minat. Nak pilih apa? Saya bagi 3 minit. Okay, boleh? Ada 3 topik. Topik of interest. Okay, seterusnya. Step yang seterusnya, try to describe your research by developing a sentence that specifies something about your topic. Okay, jadi I am studying what because I want to find out what. Okay, contohnya macam inilah. Saya mahu mengkaji mengenai healthy eating behavior among school children kerana saya mahu tahu kenapa ramai sangat school children yang obese. Jadi mungkin dia berkaitan dengan healthy eating. Okay, ataupun saya mahu mengkaji mengenai nature towards stress people kerana saya nak tahu boleh tak kita bina bandar yang mesra alam supaya orang tak stress. Ataupun saya mahu mengkaji rasa syukur di tempat kerja kerana saya nak tahu ada efek tak berkenaan dengan rasa syukur ni berkenaan dengan job satisfaction dengan job performance. Okay. Kenapa nak kaji tu?
Okey, dah jumpa kenapa nak buat kajian tu? Okey, seterusnya convert your direct statements into direct questions. Okey, so daripada question tu kita daripada statement tu kita buat question. Okey, contohnya to what extent ataupun how successful, how reliable ataupun why. Okey, jadi jadikan dia sebagai soalan. Okey, daripada tiga tu jadikan dia soalan. Kenapa? Mengapa? Apa? Okay, boleh? Okay, next, evaluate your question. Okay, ask yourself,
Okay, bila dah buat research question tu, boleh argue lagi tak? Are there enough issues to explore? Kan, ada lagi tak yang kita boleh explore lagi? Okay, adakah cukup dengan research question ni? Menarik tak topik kita ni? Research question kita ni? Kan, is there a range of perspective? Ada perspektif lain yang kita boleh argue ke? Kan, okay? And then last kali kita bincang dengan supervisor lah. So tanya balik supervisor, okay tak yang saya buat ni? Okay, this is question yang saya ada ni, okay ke tak? Isu-isu yang saya dah cari ni, isu top hot topic lah buat masa sekarang, tapi okay ke tak, boleh tak kita proceed kan? Okay, so kita kena pastikan bahawa isu tu clear bagi kita supaya kita boleh justifykan balik. At least supervisor tanya kenapa, kan, soalan yang paling glamour dalam Viva apa? Kenapa nak buat topik ni? Tu kan, soalan pertama, kenapa nak buat topik ni? Dah ada orang buat ke belum? Okay, jadi kita kena tahulah, okay, sebab apa kita nak buat topik ni, kenapa topik ni important. Okay. Okay, contohnya sebenarnya dalam research ni kita ada banyak method. Okay. Jadi bukan hanya kajian perpustakaan saja kan, kajian lapangan, tapi sebenarnya ada banyak lagi method. Contohnya, contoh kita nak buat pasal intervention effects ke, okay, contohnya VR. Okay, sekarang ni kita guna VR, virtual reality yang orang pakai kat mata tu kan. Kita nak shopping sekarang ni tak payah keluar lah. Kita pakai je VR tu, lepas tu automatik kita akan berada dalam shopping mall. Jadi kita pun pilih baju kan, kita hulurkan tangan kita, nampak tangan kita, pilih baju. So VR kan, okay, ataupun mengajar sekarang ni Mark Zuckerberg nama dia, okay, dia nak Meta kan. Jadi sekarang ni Meta tu dia nak pastikan bahawa kita setakat ni kita baru step pertama je, kita macam online macam ni. Dia nak supaya nanti kita boleh nampak depan-depan online tu. So bila mengajar pun, bila kita belajar pun, kita akan seolah-olah kita berada dalam classroom lah, hologram contoh tu lah Meta dia nak buat kan. Okay, jadi itulah Mark Zuckerberg cuba untuk majukan lagi. So itu adalah intervention effect ataupun lagi association, hubung kait. Adakah nak, contohnya kita nak tengok hubung kait antara teacher education. Contohnya guru tu ada degree, ada master, ada PhD, sama tak level dia mengajar? Lain ke, sama ke dengan student achievement? Adakah orang yang PhD ni pandai sangat mengajar sampai semua dapat A? Kan, adakah orang ni pula mengajar pandai sangat ke? Okay, so kita tak tahu kan. Okay, jadi kita tengok association. Lepas tu ada beza tak contohnya kalangan budak sekolah rendah, sekolah menengah, student U, beza, ada beza ke tak? Okay, ataupun contohnya nak buat program, contohnya program tahfiz kan. Okay, program tahfiz ada berapa kaedah, ada berapa method kita nak cuba. Contohnya untuk penjara ni kita cuba method ni, penjara ni kita cuba method ni. Dah sekali kita compare. Okay, bila kita compare tu, itulah diagnostic atau prognostic question lah. So bila compare tu, mana lagi baik, kaedah mana yang lagi bagus, mana yang orang lagi boleh terima kan. Okay. Okay, next biasanya macam tu kita akan mula tengok PICO. Okay, P-I-C-O. Jadi untuk kita buat, okay, PICO ni amat penting selepas ni. Okay, jadi kita kena tahu PICO ni. So PICO tu population, P ialah population. Dari populasi mana kita nak buat? Orang yang stres ke, di kalangan orang yang stres sahaja ke? Okay, contohnya di kalangan remaja ke, remaja pula umur berapa? Kan, kita kena define remaja tu. Okay, ada ataupun wanita pula, wanita yang macam mana? Wanita yang normal ke? Wanita yang memang dah ada kemurungan ke? Wanita yang umur berapa kan? Okay, so kita kena definekan dia, populasi kita. Lepas tu intervention ataupun exposure. Okay, contohnya apa benda yang kita nak buat? Kaedah apa? Okay, contohnya apa ni? Okay, contohnya contoh apa lagi ni? Kemurungan, contohnya lah kemurungan lagi kan? Tak apalah. Okay, so exposure, kemurungan apa? Kaedah mana kita nak gunakan untuk orang yang kemurungan ni? Berbanding dengan kaedah biasa. Jadi comparator akan jadi kaedah biasa lah biasanya.
Okey, jadi kita nak compare. Berbanding dengan yang ni, kita nak yang ni compare. Lepas tu outcome kita, kita nak outcome dari segi apa? Okey, dari segi kualiti hidup ke, dari segi kiraat tu. Contohnya kita buat program, kita nak tengok outcome kita. Dia boleh tak kiraat tu? Di mana dia boleh mampu menguasai dengan baik tak kiraat tu? Kan contohnya lah outcome tu. Okey, jadi kita ada populasi kat mana. Okey, intervention kita nak buat apa sebenarnya. Okey, kaedah apa kita nak guna. Lepas tu kita nak compare dengan apa, kaedah yang biasa ke ataupun kaedah lain ke kita nak compare. Lepas tu kena ada outcome ni dah, apa benda yang kita nak tengok sebenarnya. Okey, ataupun kalau buat qualitative interview, kita ada PICO jugalah, iaitu P still population. Lepas tu kita ada I tu phenomena of interest, dengan C lah konteks. Jadi sebenarnya sama je. PICO boleh guna dalam quantitative dengan qualitative. Okay. Ni contohnya lah to assess the effects apa, compare tu apa, in what population kan, on outcome apa. Okay, contohnya macam ni lah. Population kita kan, in older adults. Contohnya dalam populasi orang tua ni, so populasi kita is an educational intervention. Okay, maksudnya kita nak tengok educate orang tua tu more effective than no intervention or an alternative intervention. Okay, jadi kita nak tengok, kita nak educate orang tu dalam driving awareness. Okay, jadi orang tua kan biasalah dia driving awareness ni pasal dia dah lama, jadi kadang-kadang driving awareness dia pun dah kurang dah. Okay, jadi kita install balik driving awareness dia. Okay, tu ialah outcome kita. Ataupun okay, kita tengok yang contoh yang mudah sikit lah. Populasi kita undergraduate student kan, ataupun contohnya postgraduate student sekarang ni, populasi kita sekarang ni postgraduate student. Okay, jadi I kita ialah apa? Financial support. Okay, family financial support. Kita nak tengok orang yang ada family financial support ni ada beza tak dengan orang yang tak ada financial support. Kan? So outcome kita apa? Outcome kita student performance lah. So macam mana? Adakah dari segi student performance tu nanti orang yang tak ada bantuan kewangan ni lagi bagus ke berbanding orang yang ada bantuan kewangan kan? Okay, jadi kita nak tengok. Itu adalah PICO kita. So asalkan kita ada PICO ni, so mudah untuk kita lepas ni kita nak search. So kena ada, pastikan kena ada PICO. Jadi sekarang ni dalam masa 2 minit ni, saya nak setiap orang kena senaraikan P dia apa, I dia apa, C dia apa dan O dia apa. Okay. Ini kita pakai yang kanan tu kan? Kiri boleh? Kanan boleh? Ini untuk Islamic studies lah. Boleh kan? Sama ya. Kan sama. Sama ya. Okay, ataupun ada siapa-siapa yang mungkin keliru, mungkin boleh suarakan. Saya cuba bantu. Ada yang tak dapat tentukan I dia ke? Intervention ataupun exposure dia? Intervention bahasa Melayu ke? Intervensi. menilai. Kita nak menilai apa? Populasi tu. Okay, contoh paling mudah lagi lah saya bagi eh. Oh, tak ada kat sini. Mudahlah. Hmm. Industri. Dan shop halal certification. Improve. Food safety level.
Okey, contohnya lagi. Okey, saya bagi contoh yang senang sikitlah. Iaitu kita nak tengok Al-Quran yang ada tulisan Braille. Kan, kita nak tengok, kita nak kaji di kalangan orang buta yang menggunakan Al-Quran tulisan Braille. Lepas tu kita nak tengok kelancaran bacaan dia, bacaan bertajwid dia. Adakah boleh? Kan, jadi populasi dekat sini adalah orang buta, di kalangan orang buta. Exposure pendedahan kita, kita menggunakan Al-Quran yang ada tulisan Braille. Lepas tu kita nak compare dengan yang tak ada tulisan Braille lah, yang biasa. Kan, okay. Lepas tu kita tengok outcome kita, kelancaran bacaan bertajwid. Adakah orang yang guna tulisan Braille tu lagi lancar menggunakan tajwid ke, bacaan bertajwid ke, ataupun yang guna Quran biasa lagi boleh bertajwid. Okay, ni ada dah contoh dia lah. PI ataupun PECO. Jadi kita punya research question dekat sini, di kalangan orang buta, adakah yang menggunakan Al-Quran tulisan Braille lebih baik kelancaran bacaan bertajwid? Boleh eh? Student Ustaz Manawi. Okay, boleh eh? Dah ada eh? P dah ada, populasi dah ada, exposure dah ada, comparison dah ada, ataupun outcome dah ada, ada masalah. Tu halal medical dapat. Ha, halal medical dapat. Halal tourism. Dapat, dapat. Ha, ni dapat lah Fatin Nabila. Ah, dapat. Okay. Ha. Okay, sebab apa pentingnya PICO ni? Sebab lepas ni kita nak search. Okay, kita akan mula yang step kita yang ketiga lah. Itu kita nak search depan ni. Okay, sekejap. Habis kita habiskan yang ni dulu. Jadi untuk bila kita ada, lepas tu kita kena ada inclusion and exclusion criteria. Tadi kan ada tanya kan pasal inclusion and exclusion criteria ni. Jadi study eligibility kita kena bagitahu lah. Dan kita kena sebelum kita buat systematic review ni, kita kena tahu mana kita dah define betul-betul dah kita punya inclusion apa, kita nak exclude-kan artikel tu sebab apa, kan. Jadi kita kena, sebelum kita mula search, kita dah kena siap-siap dah apa inclusion and exclusion criteria kita. Kalau tak, nanti kita akan jadi terumbang-ambing. Okay, contohnya apa? Contohnya dari segi umur, adakah kita nak limitkan umur tu, umur berapa? Okay, remaja, mungkin kita akan limitkan sampai umur berapa, dari umur berapa, umur berapa. Ataupun di kalangan pelajar ke, so pelajar tu pelajar apa, kan. Okay, dari segi gender ke, kita nak cari lelaki sahaja ke, perempuan sahaja ke, ethnicity, Melayu sahaja ke, kan. Ataupun ada special population ke, contohnya tadi orang buta sahaja. Okay, so tu kita kena tentukan. Okay, ataupun general population, kalau general population tu banyaklah nanti. Banyak artikel nanti kita akan dapat. Okay.
Then kita kena tentukan intervention apa. Macam tadi, program apa yang kita nak cari, kaedah apa yang kita nak cari, kan. Mungkin ada teori-teori tertentu sahaja yang kita nak cari. Itu dikatakan sebagai intervention. Okay, lepas tu kita nak consider lagi macam tadi, Malaysia sahaja ke, Asia ke, ataupun dunia, kan. Okay, tapi kita jangan risau. Untuk peringkat ni kita ambil semua dulu. Kalau misalnya terlampau banyak kita dapat, contohnya dah sampai berjuta-juta kita dapat, kan, mungkin kita akan fokuskan kepada specific region sajalah. Mungkin di Asia sahaja ke, kita akan buat balik search, kita tengok. Okay, lepas tu time, contohnya ada di antara kita nak buat pasal app user ke, mobile app user. Okay, contohnya mobile app user ni, app tu dia buat tahun bila? Mungkin dia buat tahun 2019. Jadi kita tak nak artikel yang sebelum 2019 sebab waktu tu app tu belum lagi digital. Okay, jadi kita nak tahun 2019 ke atas contohnya. Okay, yang tu pun kita kena buat, ataupun tak ada no restriction in time pun tak ada masalah. Maknanya artikel tu baru ke lama ke kita ambil juga, tu pun tak ada masalah. Okay, language awak nak ambil, kita semua nak ambil bahasa Melayu sahaja ke, bahasa Inggeris bahasa Melayu ke, ataupun bahasa Inggeris sahaja. Kebanyakan systematic review limitation dia ialah dia ambil bahasa Inggeris sahaja, menyebabkan yang bahasa lain tu terbiar. Okay, jadi dapatan dalam bahasa lain yang dipublish dalam bahasa lain tu kita tak dapat, kan. Rugilah, rugi. Okay. Okay, outcome kita nak minta, kita nak dapatkan apa? Lepas tu study design ni biasanya untuk social science kita ambil semualah. Study design kita tak kisah, kalau misalnya perubatan tu mungkin kita akan tengoklah design apa kita nak guna, kita nak ambil. Okay, so pastikan ada general objective dengan specific objective. Macam nak tanya, untuk social science kita ada specific dan general objective tak? Ke satu je kita ada objective? Ada eh, satu je dah. Macam tu je, tak ada general, specific. Tak ada eh, tak ada. Okay lah, so tak apa. Kalau tak ada general ataupun specific objective, tak apa. Okay, contohnya kalau dekat science, kita ada general objective. Contohnya, kita nak tahu study on the effects of poverty on education among selected cities in Sri Lanka. So general. So kita ada objective kita tu broad lah, general macam tu je. Okay, nak kaji pasal apa? Pasal kemiskinan di beberapa bandar di Sri Lanka tu je, kan? Okay, tapi kalau spesifik, kita nak kaji efek kemiskinan terhadap apa? Terhadap education ke, terhadap mental ke. Lepas tu kita nak tahu lagi peratusan kemiskinan, tu ialah spesifik kita. Okay, ataupun kita nak compare lagi, tu ialah spesifik. Okay, itu saja. Ada soalan berkaitan dengan research question? Ini baru bahagian awal, intro. Belum buat lagi. Oh ya, yeah, lupa sebenarnya biasa saya buat systematic review ni sehari itu pun sehari setengah. Jadi tak apa, tak apa. Kita cuba sikit-sikit. Ini baru nak membina masalah ni. Baru nak membina masalah, kata Dr. Farhan. Yalah, betul-betul. Boleh, tak ada masalah, insyaAllah. Okay. Kalau ada masalah, kita sambung kepada badan pula. Boleh, boleh, tak ada masalah. Okay. Okay, jadi seterusnya, masa yang ditunggu-tunggu, iaitu cara untuk kita buat search. Okay, jadi macam mana kita nak buat search? Okay, jadi search kita tu ditentukan oleh PICO tadi. Sebab itulah saya suruh kita semua buat tadi PICO, population apa, kita nak buat kaedah apa, kan, kita nak cari apa. At least kita dah tahu dah. At least kita semua dah ada keyword masing-masing. Okay. Okay, seterusnya kita pergi ke stage 1 lah, stage 2. Stage 1 tadi problem formulation. Okay, stage 2 sekarang ni data collection and extraction. Jadi literature search, kita akan mula carilah artikel-artikel berdasarkan inclusion and exclusion criteria kita.
Okay, masing-masing dah ada tadi inclusion dan exclusion criteria. Lepas tu next kita kena identify resource to search. Kita nak search tu kita nak guna apa? Google search. Google search tu tak professional. Okay, kalau misalnya kita letak dalam artikel kita guna Google search, kita boleh kena serang lah. Okay, diserang oleh reviewer. Jadi untuk nampak professional, kita pilihlah database. Okay, database apa yang ada? Contohnya universiti dia subscribe Scopus kan, contohnya Science Direct macam tadi, JSTOR, ProQuest. So banyaklah Sinau kan. Segi akademia tak pakai lah. Akademia boleh kena masuk, tak ada masalah. Nak masuk apa je boleh. Database apa? Jadi kita kena tentukan. Jadi kebiasaannya untuk satu systematic review kita menggunakan 3 hingga 4 database. Kita tak guna satu sahaja. Kita guna 3 hingga 4. Jadi ataupun kau nak guna 5, 6 pun tak ada masalah. Lagi banyak lagi bagus, tapi lagi banyak kerja lah. Itu je. Okay, lagi banyak kita kena membaca. Okay, lepas tu reference searching. Masuk reference searching dekat sini, kita baca artikel tu. Lepas tu kita tengok reference dia. Ada tak artikel yang berkaitan yang boleh kita ambil? So yang tu pun kita boleh ambil reference searching. Ataupun consultation with expert, tanya supervisor, tanya siapa-siapa yang pernah publish, ada tak artikel yang berkaitan yang kita boleh ambil, masukkan dalam kita punya systematic review. Okay, lepas tu kita boleh juga hand searching key journals kan, ataupun ongoing studies ke. Kalau kita tahu ada study sekarang yang tengah buat pasal tu, kita boleh tahu kan, kalau kita tahulah. Lepas tu grey literature. Grey literature ni contohnya macam report, surat khabar, thesis, macam tu. Okay. Okay, so kalau misalnya online database, contohnya dekat sini lah. Kalau macam dekat UiTM tu, pergi dekat pita.uitm lah. So kalau dekat UKM, kita pergi dekat mana nak cari database? PTSL. Pergi dekat web perpustakaan Tun Sri Lanang tu lah. Mungkin kena masukkan apa, login dulu kan. Lepas tu boleh pilih lah database apa. Okay, contohnya macam social science ni, macam Scopus, ProQuest, JSTOR, SciInfo. Kalau macam health science, pergi ke PubMed, Medline kan. Okay. Okay, so macam ni lah. Kalau pergi kat UiTM tu, pergi kat e-resources. Student boleh search tak? Boleh. Bagi sekali. Okay, so kalau misalnya grey literature ni, contohnya macam buku, bukan contoh buku pula, buku bukan grey literature. Okay, contohnya selain daripada buku dan juga journal artikel, macam tadi lah, government report, surat khabar ke, ataupun thesis. Okay, so tu ialah grey literature. Kita boleh ambil kalau kita nak. Ataupun kita exclusion criteria kita dah letak siap-siap, kita tak nak ambil grey literature. Contohnya kita tak nak ambil surat khabar, kita tak nak ambil thesis ke tu, kita tak nak, tak ada masalah. Kita letak under exclusion criteria. Okay, so macam ni lah document search. Contohnya kita guna Scopus, JSTOR, ProQuest. Okay. Okay, jadi dekat sini kita kena guna main keyword. So combine keyword apa semua, combine dekat sini kita akan gunalah quotation mark. Kita guna asterisk, okay. Jangan bimbang, kita saya akan tunjukkan dekat sini. Okay, contohnya kita nak cari to identify and evaluate the effectiveness of online learning towards student. Okay, jadi dekat sini kita dah tahu, tadi kan masing-masing dah ada PICO kan. Okay, so saya nak dekat sini masing-masing kena ada keyword masing-masing dan juga kena ada sinonim bagi keyword tersebut. Contohnya, saya nak tengok keberkesanan online learning terhadap student yang social science. Jadi saya ada keyword dekat sini, online learning, keyword dia. Or selain daripada online learning, mungkin ada lagi istilah lain yang orang guna, e-learning or distance learning. So at least kena ada dua lah sinonim. Okay, so pastikan untuk keyword tu, keyword masing-masing kena ada sinonim. Ataupun lagi satu, student or undergrad or higher education institution. Ataupun social science or.
Okay, jadi buat or macam tu, barulah nanti bila kita search, kita akan dapat banyak pasal online learning, pasal student, ya, kita akan dapat. Lepas tu kita combine lagi gunakan and lepas tu. Ha, okay, jangan bimbang lah. Yang ni kita akan buat nanti. Okay, disebabkan masa mencumburui, jadi saya akan cepatkan kat sini supaya kita boleh run keyword kita at least guna satu database. Okay, pastikan ada sinonim. Okay, kita nak terus buat guna ni. Wah, okay, tak apa. Kita terus gunakan database eh. Boleh tak masing-masing masuk ke database? Contohnya nak guna database mana? Scopus. Okay, contohnya Scopus kita gunakan. Okay, so masing-masing kena masuk Scopus. Boleh masuk Scopus? Scopus. Okay, contohnya kalau saya ni, saya pergi ke UiTM lah. UiTM ni. So pergi ke Scopus. Dato' Farhan pun boleh cuba buat. Okay, setiap database akan lainlah dia punya interface. Tapi sebenarnya benda tu sama. Okay, so sama ada kita nak buat advanced search ataupun basic search. Okay, dah masuk Scopus. Boleh masuk. Okay. Okay dah. Okay dah. Okay, jadi untuk Scopus ni kita akan nampak macam ni lah dia punya interface. Okay, jadi yang kita nak ialah search document dekat sini. Okay, so keyword kita yang pertama apa dia? Okay, macam saya tadi saya nak tengok online learning di kalangan pelajar yang social science. Jadi keyword saya adalah online learning yang pertama. Okay, jadi pastikan kalau misalnya keyword tu ada dua perkataan, online learning kan, ataupun halal slaughtering. Okay, jadi pastikan kalau ada dua perkataan macam tu, letak kita panggil tu apostrophe, pembuka dengan penutup. Okay, sebab apa? Kita tak nak hilang benda tu, kita nak dia bersama dua-dua tu. Kalau tak nanti dia akan cari lain, dia akan cari online satu, dia akan cari learning satu, so lain-lain. So kita nak benda tu sama, online learning contohnya. Okay, jadi saya letak dekat sini, online learning. Plus tak boleh? Plus. Plus? Plus macam mana? Tak boleh. Tadi. Nampak ke? Tapi lain. Nanti dia akan jadi online and learning. Okay, so dah dapat yang pertama. Okay, jadi letak ke sini add search field. Okay, nampak kat sini? Add search field. Kita tekan. Okay, so nampak and kan? Kita tak nak and. So sila letak or. Ubahkan dia jadi or. Atau. Okay, jadi sebab apa kita letak or? Sebab kita nak dapatkan lagi keyword. Tambah-tambah lagi keyword tu. Okay, apa tadi? E-learning. Online learning or e-learning. Okay, kalau ada keyword lain boleh dapatkan sinonim. Boleh cari dekat kamus Dewan Bahasa Pustaka. Jadi kira kita masuk sekali lepas tu tak buat dah lah. Sekali search je lah. Banyak kali.
Okay, boleh? Okay, kita masukkan satu lagi yang sinonim. Add lagi. Add search field. Letak or, jangan letak and. Satu lagi tadi apa? Distance learning. Okay, sebab apa kita letak banyak ni? Sebab ialah istilah-istilah yang digunapakai itu kadang-kadang lain walaupun sama maksud kan. Okay, search. Okay, boleh? Okay, jadi boleh search. Bismillah. Bismillah. Okay, dapat berapa? Ada dapat juta-juta? 59,000. So ini baru keyword kita yang pertama. Kan ada dua, tiga sinonim. Okay. Jadi keyword kita yang pertama kita dapat macam saya dapat 118,939. Okay. So jangan bimbang. Kita jangan tengok lagi. Dia punya ni memang banyak. Okay. Tak perlu download lagi lah. Tak perlu download lagi. Jangan download lagi. Jangan ambitious sangat. Okay. Relax dulu. So pergi balik kepada search. Tekan balik search. Okay, kalau kita tengok dekat bawah tu akan ada search history. Search history tu yang kita pernah search sebelum ni lah. Iaitu ada berapa. Kan? Okay. Next. Yang ni kita boleh delete. Kita search keyword kita yang kedua. Tadi saya nak cari student. Okay, online learning among student kan. Jadi student ialah keyword saya yang kedua. Disebabkan satu perkataan je, jadi saya tak letaklah ni apostrophe tu. Okay. So sebab dia satu perkataan sahaja. Student or apa, undergrad. Postgrad ke undergrad ke. Okay, saya undergrad, lepas tu saya letak asterisk. Ada bintang dekat situ, asterisk tu. Okay, sebab apa? Sebab bila kita letak bintang dekat situ, kita akan dapatlah undergraduate, undergraduated, undergraduate, undergraduating ke, kan? Okay, jadi benda-benda tu yang biasa ada ing, ada ed apa semua tu. So bila kita letak asterisk, dia akan jumpa. Benda-benda tu semua kita akan jumpa. Kalau kita tak letak, dia akan ambil undergrad sajalah. Maknanya yang lain tu dia tak ambil. Okay? So macam ekonomi contohnya, kita nak ambil ekonomi apa. Jadi kita letak ekonomi, kita letak asterisk dekat situ. Okay, lagi? Higher education. Okay, terima kasih. Saya dah lupa sebenarnya. Okay, higher education institution. Institution. Okay. Boleh? Then search. Keyword kita yang kedua, kita boleh search. Dapat berapa? Juta-juta? Okay, saya dapat 1.3 juta berkenaan dengan student sahaja. Okay. Boleh? Dapat berapa? Razian dapat berapa? Okay. Tengok ribu. Kausar dapat berapa? Dr. Kausar? Tak ada? Tak dapat? Ada yang tak dapat ke? Oh, tak dapat. Tak boleh buka. Okay, tak apa-apa. Okay. Ni. Bawah. Okay. So, kalau misalnya ada yang tak dapat tu, maksudnya keyword dia tu salah lah tu. So, kena tukar keyword lain. Okay, next kita ada tiga kan keyword. So search lagi. Search balik. Satu lagi. Okay, tadi apa? Social science. Okay, saya ambil di kalangan social science. Or society contohnya. Okay, dua sajalah. Ini kita boleh buang. Nak buang, remove, ada kat tepi kanan tu. Okay,
Keyword yang ketiga, social science ataupun society. Search. So 4 juta dekat dengan 5 juta pasal social science sahaja. Okay, dapat? Okay, boleh? Okay, last kali kita nak combine kan kita punya result ni. Okay, jadi pergi ke search balik. Okay, kalau kita tengok search history kita, kita ada 3 lah. Yang tadi kan kita guna online learning, student dengan social science. Okay, dulu interface dia terus kita boleh combine dekat sini. Senang. Sekarang ni interface dia dah bertukar. Okay, jadi kita kena pergi ke advanced document search. Okay, sorry lah banyak sikit step dia tapi sebenarnya sama je. Last kali kita nak combinekan dia. Okay, pergi ke advanced document search ni. Bila kita pergi dekat advanced document search ni, barulah kita boleh combine. Kat bawah ni. Dekat add search field, add date range, advanced document search. Ha, dekat situ. Okay. Tengok bawah. Bawah tu ada search history kan? Ada combine queries. Ha, dekat situ lah kita nak combinekan dia. Ha, tekan dulu kat combine queries tu. Ha, tekan dulu. Lepas tu tengok kan dia punya tulisan dekat situ. Example kan. Dia kena ada simbol tu. Lepas tu satu and not ke. Kalau ada not ke boleh tambah not. Okay, jadi kita nak combinekan. Jadi tak jumpa. Advanced. Tak apa. Tak ada masalah. So advanced. Lepas tu kat bawah tu akan ada search history. Di bawah sekali. Okay. Okay, jumpa. Oh, atas ni. Lepas tu ada combine queries tu kan. Combine queries tu tekan dekat situ. Okay. Jadi kita nak combinekan 2, 3, 4 tu ataupun 1, 2, 3 kita ni. Okay, jadi kita kena tekan apa dia tulis tu, hashtag. Hashtag 1, tekan N, A-N-D. So hashtag 2, A-N-D. Hashtag 3. A-N-D juga. Tak payahlah, tu je. Betul. Ha, betul. Okay, boleh? So kita nak combinekan kita punya search tadi. Satu-satu kita buat tadi kan. Or, kita guna or. Sekarang ni barulah kita guna N. Kita nak combinekan N, A and D. Ini yang scopus. Kalau yang post macam ni tak? Macam tu juga tapi interface lain. Dia kena pandai lah. Godet-godet lain lah. Kena godet. Okay, so bolehlah search. Search dekat situ ada tanda kecil tu. Search. Ada tanda apa, kanta tu. Dah, kenapa jadi macam tu? Ni terus macam ni kan? Tekan balik. Dapat berapa? Satu je? So kalau dapat berapa? Kalau dapat satu tu, kemungkinan keyword kita terlalu spesifik. Jadi kena tukar lagi keyword. Tengok daripada yang tadi tu, yang sebelum kita buat tu, tengok yang mana yang paling sikit kita dapat. Okay, contohnya tadi. Online learning dengan e-learning, distance learning tu tiba-tiba kita dapat 10 je dekat situ kan. So maksudnya keyword kita kat situ dah sikit dah maksudnya. So kena tukar keyword lain. Tengok keyword mana yang okey, keyword mana yang tak okey. Okay, so macam saya dapat 3,762 selepas dapat juta-juta tadi kan. So lepas kita combine 3,762 untuk saya menilai. Dari Scopus sahaja. Dapat berapa ni? Nafisha dapat berapa? Kosong? Kalau satu. Kosong? So kalau dapat kosong tu tengok keyword mana yang tak okey tadi. Tukar tengok balik keyword tadi. Lepas tu tukar. Check balik keyword. Jadi kat sini kita main keyword.
Bukan tak payah buat kajian tu kan? Bukan tak payah buat kajian tu kan. Tengok keyword kita. Mungkin keyword kita terlalu spesifik atau keyword kita tak kena. Jadi 3760 ni yang kita pakai lah. Yang kita boleh pakai lah. Bukan boleh pakai, maksudnya kita masih lagi kena screen. Mana at least dah ada lah. Ni mana screen depan 3000 ni, mana screen yang dengan mata pula lah. Nah, screen dengan mata. Betul. Okay. Jadi daripada 3000 ni kita screen dengan mata, kata Dr. Fahan. Okay. So macam mana kita nak export? So siapa-siapa ada Mendeley, siapa-siapa ada EndNote boleh export. Jangan bimbang. Pergi dekat all ni. All. Okay. Nampak all tu, document, all. Export. Export sebelah tu. Sebelah dia tu ada export. So siapa-siapa nak download kan, nak masukkan dalam Mendeley ke apa semua, boleh tekan all. Lepas tu export. Lepas tu adalah Mendeley ke, kalau nak masuk dalam EndNote boleh risk format. Siapa nak Excel boleh CSV kan. Lepas tu export saja. Lepas tu maknanya kita tak payah guna internet dah lah. So, kalau nak guna kat tempat lain nak tengok balik, just tengok balik, buka sahaja. Okay, faham? Ada masalah? Dekat penonton ke rumah macam TV. Okay, dekat online macam mana? Okay. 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 Ada yang tak jumpa ke? Maksudnya kosong ke? Ada Nin okey tak? Ataupun Asyari? Ainul okey? Jamsul? Dah mula ni, dah pening-pening. Dah mula rasa susahnya buat systematic review ni. Baru step 2. Okay, baru search. Kita tak mula lagi yang betul-betul yang menilai. Okay, yang paling susah adalah waktu penilaian. Itu adalah paling susah. Sebab itulah bila search ni, tadi berapa lama untuk search? 1 hingga 2 bulan kan, ataupun 1 bulan sahaja. Tu kita search je, kita main keyword je. Okay. Macam mana doktor? Boleh Scopus ni, maksudnya nak guna satu database sahaja. Boleh tapi tak kuat lah. Tu je. So kalau misalnya ada yang berpuas hati nak guna satu database sahaja, Scopus sahaja, boleh tapi tak kuat lah. Itu saja. Biasanya systematic review kita nak kuat. Sebab itulah kita cari lebih banyak lagi maklumat. Kita cari lagi database lain menggunakan keyword yang sama. Jangan tukar keyword lah. Sekarang ni keyword yang sama kita kena guna. So kalau nak tukar keyword boleh, tapi pastikan database yang lain tu pun kita guna keyword yang tu. Okay, contohnya lagi. Contohnya macam saya ni kan, saya dapat berapa ni? 3,000 kan. Saya rasa macam tak larat kot nak baca 3,000 ni. Okay. Jadi kita boleh pilih lagi sebenarnya. Kita limitkan lagi. Okay. Contohnya kita pergi sebelah kiri tu, kita akan ada limit tu. Okay. Dekat search tadi tu, kita akan ada limit tu. Jadi bila limit tu tu dia ada tahun, kat sebelah kiri tu tahun, kita nak pilih tahun berapa kan. Ataupun subject area, contohnya computer science, banyak 1008, saya tak nak lah computer science, tak ada kena mengena. Ataupun engineering, tak nak lah. Medicine, tak nak. Okay, jadi saya nak social science sahaja contohnya dengan business. Okay, jadi saya pun pilih social science dengan business sahaja. Okay, jadi kita tengok lagi document type. Conference paper banyak, artikel. Okay, katakan saya tak nak yang lain tu. Saya nak conference paper dengan artikel sahaja. Book chapter saya tak nak. Contohnya kan. Boleh tekan. Okay. Kita bagi sebab.
kena bagi sebab lah. Okay. Inclusion criteria kita, kena bagi sebab lah kenapa kita pilih conference paper sahaja ke, artikel ke, kan, book chapter, kenapa kita kena nak remove kan. Kita kena bagi sebab. Okay, lepas tu kita tekanlah limit tu contohnya. So daripada 3,000 tadi, dapatlah 1513. 3,000. Lain kot, lain pilihan tadi kot. So macam tadi kan aku ambil social science dengan apa benda tadi. Okay, so dapatlah 1513 untuk saya masukkan untuk kita guna nantilah untuk kita baca. So dapatlah daripada Scopus saja 1513. Okay. So sebenarnya saya nak tunjuk lagi database lain tapi masa mencumburui kita. Okay, jadi saya tinggalkan untuk anda semua cuba sendirilah. Okay, tapi pastikan keyword kita tu sama. Tu je. Keyword sama boleh buat. Okay, ada soalan? Nah, boleh. Bila buat refund, boleh tahu negara-negara mana kita nak tengok. Boleh? Boleh? Tak ada masalah? Boleh? Okay, faham? Ada soalan? Kalau artikel Melayu kan, kita nak buat artikel Melayu saja. Jadi kita search dalam pakai web apa? Oh, kita kan sekejap eh. Okay, ada dua sebab soalan. Sebab okay, saya ambil soalan daripada Puan Raihan Mormin. Boleh doktor bagi contoh database lain yang sesuai dirujuk? Okay. Contoh lain untuk macam Puan Raihan ni kemurungan kan. Jadi kemurungan mungkin boleh rujuk juga database sains. Okay, macam Science Direct boleh. Okay, ataupun kalau macam social science macam tadilah. Okay, saya bagi, saya letak dekat sini kan apa contoh yang boleh diguna pakai lah. Okay, contohnya selain daripada Scopus, kita ada Web of Science. Kita ada JSTOR contohnya. Kita ada SINAU kalau untuk ke arah mental. Okay, kita ada apa ya? Science Direct. Okay. PubMed pun boleh. So banyaklah. Okay. Okay, Dr. Farhan tanya kalau misalnya untuk artikel bahasa Melayu kita nak cari apa kan? Nak cari dekat mana? Dekat Scopus, kalau ada yang cuba bahasa Melayu dapat keluar tak? Cuba cari bahasa Melayu, okay tak? Dapat tak keluar? So kalau misalnya Scopus dia ada yang boleh dapat bahasa Melayu, boleh cuba bahasa Melayu. Okay, ataupun kalau tak carilah contohnya apa macam MySite. Okay, contohnya kalau kita pergi my site pun, okay, kita tengok satu lagi. Bonus by my site. Google Scholar memang tak ya? Google Scholar tidak profesional. Boleh guna tapi kita tak report lah kot. Okay, apa tadi? My site kan. Okay, contohnya sekarang ni ramai orang publish dalam my site database. Kita tak boleh buat exclusion limit-limit dalam website tu. Oh, tak pasti. Tak pernah cuba. Untuk permulaan ni mungkin boleh pakai website tu. Boleh? Okay. Oh, tak ada pula. Oh, dia pergi ke domain lain. Okay, sekejap. Lambat sikit nak masuk my site.
Kali itu hidup construction. Tak ada dia. Okey, ada soalan lain? Ni di hadapan saya ada masalah. Okay, so sampai sini sajalah untuk kita, at least kita dah tahu cara nak cari artikel tu. Tapi cara untuk kita select, cara untuk kita assess quality, cara untuk kita untuk kita analisis, cara untuk kita tulis, tu semua insyaAllah next time lah. Okay, ataupun saya ada bagi contoh beberapa artikel systematic review. Jadi boleh refer dekat situ lah. Macam mana cara kita nak report, macam mana kita nak tulis, okay, dan metodologi macam mana, discussion nak buat macam mana. So boleh tiru dekat situ. Semua ada ni kan? Slide ni kan? Email kan? Ah, email. Yang ni kira, yang ni bau cara untuk create masalah lah. Cari masalah. Cari kajian. Screening belum lagi lah. Screening belum lagi. Okay, kalau tengok my site dekat sini ada advanced search. Okay, boleh pergi dekat advanced search. Lepas tu boleh search lah. So boleh search, boleh dapatkan, cuba dapatkan artikel. Lepas tu barulah boleh beritahu. Okay, pergi jumpa supervisor. Saya menggunakan database ni untuk mencari. Kan, 3-4 database ni. So mungkin Prof boleh cuba komen. Okay, Prof pun kata okay lah. Boleh lah ni. Kan? Mungkin nanti boleh pakai 2-3 database saja kan? Boleh. Lagi banyak lagi bagus guna database. Cari yang BM lah. Permulaan BM. Hasil boleh tunjuk tak yang SLR yang awak dah buat dia dah berjaya sekarang. Yang first tadi tu kan tak tajuk je kan. Masa saya bukan tunjuk semua, maksudnya ni, jadi end outcome hasil tu. Contoh artikel. Boleh ni. Oh, lemak macam ni nak. Ni hasil bagi lah ni. Cuba ni boleh share yang ni tak? Untuk yang ni. Okay, contohnya saya bagi yang ni lah. Minta Dr. Fahan share yang ni. Sekejap eh. Okay, untuk yang. Share screen. Sebab dalam laptop saya ni tak ada yang tu. Okay. Nampak yang dalam tu. Okay, saya nampak yang ni. So ini adalah salah satu contoh systematic review. Okay, yang mana kita boleh tirulah macam mana cara dibuat. Okay, pergi bawah. Okay, jadi kalau kita tengok abstract dia tak begitu bagus sangat. Sebab abstract dia. Macam ni lah. Bagus. Bagus abstract dia. Contohnya dia cakap objektif apa. Lepas tu methods dia guna apa. Jadi kita boleh nampak dekat situ. Dia we systematically search databases. Okay. Itu ayat yang biasa kita guna. Systematically search databases. Okay. Itu ayat yang biasa kita guna. Up to bila. Bila kita buat. Contohnya macam hari ni. Berapa bulan ini? 10. Okay, 10 Disember 2021. Jadi kita cakap dekat situ Disember 2021. Okay, sebab apa kita kena cakap tarikh? Sebab bila orang cuba nak duplicate kita punya keyword, dia kadang-kadang kan biasalah setiap minggu ataupun setiap bulan artikel akan bertambah kan. Jadi kadang-kadang bila orang duplicate kita punya keyword, dia mungkin akan dapat lagi pertambahan tu. Jadi kita nak cakap kat sini sampai bulan Disember, 10 bulan Disember, yang ni saya dapat. Banyak ni saya dapat. Kalau awak search lebih daripada tarikh ni mungkin lain lah akan dapat. Macam tu lah yang kita nak beritahu. Okay, sebab tu lah kita kena letak tarikh dekat situ. Okay, and included studies apa? Lepas tu, two authors appraised the identified studies. Okay, two authors tu siapa? Ataupun kalau ada tiga yang kita menilai, tiga orang menilai kan. Okay, lepas tu kita cakap lah kita guna analisis apa kan. Lepas tu result. Result dekat sini pun boleh tiru, iaitu berapa kita dapat artikel tu. 16 studies, maknanya 21 artikel dia dapat daripada 10 negara.
Okey. Lepas tu conclusion dia apa? Tu ialah abstract sahaja. Okey, kalau kita tengok standard abstract. Tak ni full paper. tu abstract macam tulah. So, kalau kita tengok lagi introduction tu tak apalah, introduction masing-masing. Kita tengok method. So method tu kita boleh tiru. Contohnya information sources. Dia cakap kat situ dia guna apa? PubMed, Science Direct, Scopus dan Google Scholar, search engine of Google Scholar. Okay? Ini tak justified. Tak justified. Okay. So dia cakap lah, at least dia cakap lah berapa yang diguna kan. Okay? Kita boleh cakap kat situ, kita boleh guna. Lepas tu search strategy dia, dia buat apa? Dia guna keyword apa? Jadi dia guna keyword willingness to pay and insurance. So dua saja dekat sini, dua keyword saja yang dia guna. Macam kita tadi, kita guna banyak kan. Okay, kita guna and online learning or apa semua tu, and kan sepanjang lah kita punya keyword. So tak ada masalah. Lepas tu dia ada cakap no limits for no limits for study design and date of publication. So dia cakap masa tu tak ada. So okay saja, bila-bila dia ambil lah. Tak kira masa bila artikel tu publish, dia ambil. Okay, and then limiting the searches to English language. Dekat sini lah systematic review kebanyakannya dia ada limitation, iaitu dia biasanya cari English language sahaja. Okay, kalau macam kita yang boleh faham bahasa Melayu, bahasa Inggeris kan. Jadi kalau nak ambil bahasa Melayu tak ada masalah, kita cakap lah we include Malay language and English language contohnya. Lagi bagus, lagi orang suka kan. Sebab apa? Sebab orang dari luar tak faham bahasa Melayu, tapi kita boleh fahamkan dia orang. Okay, dalam kalangan kajian-kajian Melayu ni apa dapatan dia? Macam tu. Contohnya kajian-kajian kat Jepun, orang yang boleh faham bahasa Jepun sukalah kan. Tapi kita sebenarnya kita nak tahu juga apa dapatan halal dekat Jepun contohnya. Jepun ni kebanyakannya publish dalam bahasa Jepun je. Tu ialah satu rugilah. Rugi pengetahuan tu tak sampai kepada kita. So kalau boleh buat dalam bahasa lain lagi bagus. Macam tu. Yang ni dia buat inclusion exclusion apa. Okay. Next. Lepas tu data extraction, macam mana dia extractkan data tu. One author, seorang sajalah, maknanya yang ambil extractkan data tu. Dia punya objektif apa kan, method dia guna apa kan. Okay. Yang ni kita tak masuk lagi kan. Yang ni kita tak masuk lah. Contohnya sample size berapa ramai satu study tu, 100 orang ke 300 orang ke kan. Target population apa. So data collection method macam mana dia guna. So itu adalah antara data yang kita nak tahu. Okay, lepas tu critical appraisal, cara-cara kita nak tengok artikel tu okay ke tak. Jadi dia guna stroke, dia kata okay stroke tu. Okay, jadi ada banyak lah stroke ke, so banyak dekat equator network tu banyak. Okay. Lagi, okay data analysis, meta synthesis, meta analysis dia guna. Okay, lepas tu bawah. So baru masuk result. Tadi baru method. Panjangnya method kan. Okay, so baru masuk result. Ke result kita, kita dapat berapa. Daripada berapa, kita dapat berapa. Kan, okay. Lepas tu quality assessment, so banyak lagi lah. So yang ni sekali, so yang ni yang dia report. Macam kita tadi kita bincang kan. So memang kita akan report yang macam ni lah. Berapa kita exclude kan, macam mana. Okay, yang ni jadual extraction dia. Memang ada kena ada jadualnya. Kalau nak ada lagi bagus, kalau tak ada pun tak apa. Lepas tu discussion, lepas tu habis kita punya systematic review. Orang akan mula sight lah, orang akan mula nampak. Dan nama kita semua akan naik, kan? Kita nak tengok dia punya publication. Kalau SLR ni 20 tak larilah citation. So citation memang akan jadi tinggi dan kita akan terkenal. Nanti orang akan email, contohnya orang akan email Ainul, okay boleh tak, kenapa macam ni kan. Okay, saya tertarik dengan paper systematic review ni, boleh tak terangkan lagi contohnya. Ajak buat sekali ya. Okay, ada ni, ada soalan.
Ada yang baru ke situ. Tahu tak masuk lah kot. Okay, tak ada soalan? Tak ada. So macam mana kita ni? So saya serahkan kembali kepada moderator Dr. Farhan. Baik, terima kasih banyak saya ucapkan kepada Dr. Muhammad Asif Jaafar. Memangnya masa mencemburui kita. Kita dah dan sampai kepada bahagian kepala je lah. Badan kita tak masuk lagi. Baru tentang cara nak apa, cara nak cari dan cara nak mengasingkan dapatan tu, belum kita screening dan sebagainya lagi. InsyaAllah lah kalau kita ada kesempatan, kita akan jemput lagi Dr. Asif untuk terangkan. Kalau boleh kita, kalau boleh terus praktis, terus cari, itu lebih bagus lah. Lepas ni siapa-siapa yang nak buat tu, boleh kembali rujuk lah kepada Dr. Asif. Dr. Asif boleh email kepada beliau untuk mohon bantuan dan sebagainya. InsyaAllah kita berterusan lah. Kalau nak minta apa bantuan Dr. Asif tu, bolehlah untuk ajak joint venture dan sebagainya. Beliau terbuka Dr. Asif. Terbuka untuk joint venture sebagainya. Itu lebih baiklah gabungan antara macam-macam apa pelbagai universiti untuk menghasilkan artikel dan sebagainya. Okey, sebelum saya akhiri, mungkin Dr. Najah ada ucapan. Doktor, di online tak dengar. Saya pun banyak belajar daripada daripada semua step tadi. Memang sangat eye opener lah kepada saya apa yang dibincangkan pada hari ini. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebelum kita bersurai, boleh kot kita buka kamera, kita ambil gambar tu yang dalam chat ni. Dalam Al-Fadil Tarif ada. tu ada Aminah tu. Okay. Okay, ada lagi yang nak buka? Baik. 1, 2, 3. Okay, alhamdulillah. Jadi terima kasih atas penyertaan semua. Dan mari kita sama-sama tutup majlis dengan kafaratul majlis dan suratul as. Okay, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi pada kesempatan yang lain, insyaAllah. Terima kasih.